guys, saya dah sampai di Johor untuk pusingan yang ke-9 bagi perlumbaan PETRONAS Malaysian Cub Prix. Tadi saya berjalan-jalan sikit dekat Muar, sempatlah singgah beberapa tempat, antaranya Masjid Sultan Ibrahim, dan dah dekat dengan Tanjung Mas ni. Jadi kalau korang nak tahu, yang saya berdiri ni adalah tapak perlumbaan Cub Prix pada tahun 2015 tau. Waktu tu Sultan Johor pun datang bagi memeriahkan perlumbaan ni. Jadi kita nak meneruskan perjalanan pergi ke Kompleks Sukan Permotoran Tangkak. Jom, ikut saya. Kalau tadi kita dekat Muar, sekarang ni dalam perjalanan untuk ke Kompleks Sukan Permotoran Tangkak. Saya singgah di sini, nampak tak? Cantiknya suasana dekat sini, tapi berkabut sikit sebab baru je lepas hujan. So, kalau korang perjalanan nak pergi ke Tangkak ataupun Kompleks Sukan Permotoran Tangkak tu, boleh singgah kat sini, ambil gambar OOTD dan chill-chill. Tengok suasana dia. Healing betul. So, apa tunggu lagi? Saya dah tak sabar nak pergi Kompleks Sukan Permotoran Tangkak. Jom, ikut saya. Yeay, kita dah sampai di Kompleks Sukan Permotoran Tangkak dan sekarang ini saya berada di salah satu selekoh yang penting, iaitu selekoh yang ke-8. Kalau kita lihat dekat sini, memang selalulah pelumba-pelumba ni overtake sebelum menuju ke selekoh yang terakhir. Kau nak tahu tak berapa panjang litar ni? Litar ini sepanjang 1.025 km, mempunyai 9 selekoh yang akan dilalui oleh kesemua pelumba. Jadi saya nak cerita sikit tentang championship point. Jom ikut saya pergi sana pula. Okey, untuk championship point dalam kategori CP150, Akid sekurang-kurangnya perlu menamatkan perlumbaan di tempat yang kedua untuk menjadi champion di sini. Dan kalau dalam kategori 125 pula, dominasi pasukan Waipa, Khairi Ashraf perlu depan Syafiq Izzarik, dan Syafiq Izzarik perlu menamatkan perlumbaan di tempat ketiga ke bawah. Tetapi dalam kelas Wira KBS masih lagi persaingan sengit di antara Farish Iqmal dan juga Hamirun Haziq Johan. Jadi pasti mendebarkan untuk pusingan yang ke-9 ini, kerana 2 perlumbaan saja untuk musim ini kita kena nantikan. Tapi agak-agaknya ada satu benda yang saya tertinggal. Ada benda tadi yang saya nampak. Happy bag saya. Ini dia. Happy bag RM65. Kalau korang datang ke sini beli happy bag, ada baju, ada minyak PETRONAS Printer, ada air Ranger, ada stiker Koyoko dan baju hujan NGK, berpeluang menang motosikal Suku. Jadi jangan lupa untuk datang ke Kompleks Sukan Permotoran Tangkak minggu ini. Beli happy bag harga RM65. Cepat-cepat datang, beli happy bag.
Assalamualaikum, selamat pagi, apa khabar semua? Saya Zamubin. Dan saya Daniel Bogus. Kembali semula dalam PETRONAS Malaysian Cub Prix. Kita di pusingan yang ke-9, Daniel. That's right. Kita berada di destinasi baru. Sebelum ni kita pernah ke sini, tapi musim Betul. ini kali pertama kita ditangkap dan selepas direnovasi, di-upgrade. Sesuai lah kerana sekarang ni dikenali sebagai Kompleks Sukan Permotoran Tangkak. That's right. Kita boleh nampak actually di tempat dia resurface, and kita boleh nampak line yang baru, and it's looking quite good. I'm excited to see how the riders come back to Tangkak because it's a great circuit. Yap, bila cakap excited, Daniel, pastinya di sinilah debarannya semakin terasa kerana banyak kategori utama akan ditentukan. Mungkin akan ditentukan di sini antara CP150 masih sengit. Betul. Kemudian CP125 Khairi Ashraf dengan Syafiq Zahri pun sengit. Betul. Honda Dash pun sengit, Daniel. Honda Dash pun juga. So this could be the deciding round. It's always like this towards the end. It's a penultimate round, the second last round for the 2023 season. Laju je kan? Sekejap kan? je kan? Oh, tapi tak apa. Yang belum sempat nak tengok, jangan lupa. Kita tetap berikan perupangan. Bermula pada pagi nanti kita dalam free practice. Kita akan live qualifying termasuklah perlumbaan esok. Kita akan live kat mana ni macam biasa? Kita live dekat mana? Kita live macam biasa kat Facebook, YouTube. YouTube. Esok Kita ada dekat TV pula. yes, ada RTM. Kemudian dekat RTM Sukan dan juga ESO Arena. Right. 802 HD esok. Okay. So that's why stay tuned, sebab we know one thing is for sure. Yes. The action is going to be hot. Sebab, for example, for Arcade, dia hanya perlu habiskan race in the second position sahaja untuk dapatkan champion for 2023. So it's going to be really interesting how that happens. And even for the CP 1 to 5, between Khairi, Syafiq Zahri and Syafiq, it's going to be tough. Nak tahu yang kepada anda berada di sekitar mana, Bukit Gambir ke Muar ke mana-mana lah. JB pun sempat saja. Melaka pun boleh. KL pun sempat. Datang di sini yang kena tengok live, kena saksikan debarannya bagaimana persaingan menuju penghujung ini. Dan yang penting datang masuk percuma, Daniel. Of course, as usual, masuk ke Cub Prix, percuma je. And on top of that, kita ada happy bag juga. Yes, happy bag semurah serendah RM65. Anda dapat pelbagai dalam happy bag itu dan berpeluang untuk menangi hadiah-hadiah menarik dan paling utama hadiah motosikal. As usual, yes. Boleh dapat motosikal, bang. Yes. It is an unbelievable price to get untuk happy bag yang RM65 saja modal. Oh, okey, apa pun kita jumpa sekejap lagi dan pastikan bagi tahu semua untuk saksikan live bermula hari ini hingga esok untuk pusingan ke-9 PETRONAS Malaysian Cub Prix 2023. Jumpa sekejap lagi.
Baik, sekali lagi Assalamualaikum dan selamat pagi. Apa khabar semua penonton-penonton penggerak-penggerak untuk PETRONAS Malaysian Cub Prix Pusingan dan hujung minggu akan. That's right there, getting a very early morning scare as we pan right onto the first couple of turns, getting onto the slippery wet grass. It was raining last night as we saw the road was wet. Yep. Yeah, it's the weather has been topsy-turvy. For now, the weather looks fair here at the Latihan Permotoran Tangkak. Kompleks Sukan sekarang Daniel. Kompleks Sukan Permotoran Tangkak. That's right. So it is, honestly, it's one of my most favorite tracks that we have in the calendar. Absolutely love Tangkak. It's a great location as well. If you're in Tangkak, you can go down to Muar. It's not too far. You get some great food, great sights. And yeah, the circuit, the layout is absolutely spectacular. Yap, kita harapkan dengan suasana lita apa lagi, environment baru di Tangkak ini akan memberikan persaingan yang lebih sengit. Terutama ini kita bermula pada pagi ini. Ini adalah sesi yang pertama, sesi awal. Sesi latihan bebas bagi CP150 antara kategori yang masih lagi sengit dan walaupun kita melihat pelumba dari PETRONAS Malaysian yang masih kerja racing untuk Akid yang sedang mendahului mungkin hampir pasti tapi belum disahkan. Kita akan nantikan dalam pencabarnya. Saya rasa Azura walaupun suka tapi dia pasti akan memastikan dia pun nak menang. Kita tahu setiap perlombaan adalah maruah untuk mereka. Tapi inilah sesi awal, sesi yang pertama. Ini lebih kepada sesi sesuaikan dengan keadaan lita dia mungkin di Tangkak. Yeah, we've had resurfaces, so definitely the riders will have to measure how the track is reacting, because more often than not, when there's a new surface being added onto the circuit, it can change the grip levels quite significantly. So definitely we'll need to figure those things out. Of course, in previous times, the biggest question was, of course, the suspension setup. So looking over there, it looks like there's less chatter coming from the bikes. That could be a factor of previous setup, which works well, but there as well. Usually there's quite a significant bump right around the last turn. But it seems that's looking much better now as we pull in as well. Izat downhill onto the long straight. Goes into the very, very beautiful left handle. This is the turn that I always say resembles like the Laguna Seca circuit, but the corkscrew. It is really, really exciting turn. We've seen some really, really great overtaking maneuvers there. Lihat aksi untuk CP150 tetap rindukan Riban Izzat Zaidi. Jadi kepada penonton semua yang berada di balon bawakan Izzat Zaidi stabil, tapi tetap kita mengharapkan doa anda semua untuk Izzat kembali pulih. Kerana kita tahu bukannya mudah. Jadi itu yang kita harapkan daripada penonton. First careers are always with Izzat. He's a strong lad and he's constantly fighting there, and good news is he is improving, so that is always the best news. Inilah sesi yang panjang. Sesi kita bermula dengan sesi latihan bebas, kemudian kelayakan. Esok adalah hari yang penentu, hari yang akan lebih berdebarkan, hari yang lebih sibuk. Namun apapun debarannya bermula pada hari ini, yang mana kita sedang menyaksikan untuk latihan bebas untuk CP150A. Seperti biasa, kita ada dua kumpulan A dan juga kumpulan B, termasuk juga dengan CP125A dan B. Dan hari ini juga akan ada sesi kelayakan untuk CP150. Ada dua kelayakan. Manakala untuk CP125 akan ada kelayakan dan juga sesi latihan bebas dua kali seperti biasa sebelum ini. Dan semua kategori juga kita akan saksikan. Termasuklah Wira KBS, termasuk juga PETRONAS Malaysian Cub, yang kredit bila LC Tank Challenge, dan juga persaingan sengit terarah juga kepada Honda Dash 125 Challenge bakal kita sajikan pagi ini juga, termasuk Yamaha PETRONAS Super Series. Sesi yang pertama adalah sesi
ada warm up juga kepada setiap pelumba. Sesi latihan bebas ini penting untuk mereka untuk sesuaikan keadaan dengan dan setiap pusingan, setiap berita ada setup yang berbeza, adjustment yang berbeza. Itu juga dengan di sini mungkin ada. Yeah, I think even the setup that they've had previously from Tangkak will definitely be different now. You can see there are certain parts where here we saw a lot more bumps. Now that's gone already. So certain parts of the resurface has really been a treat. So we can visually notice that. So perhaps now for certain riders they can run a suspension setup that suits them even better. You don't have to think too much about the bike having to absorb the bumps. So for those who like the much stiffer front and rear setting, that can work nicely for them now because this track is quite flowy. So for those who run the stiff setup, actually can keep the bike counted quite nicely. But it all depends on how it progresses through the day, how the bike reacts to the surface. It will be interesting. The setups will be changing as we get through. Ya, pengalaman dia dan apa 9 selengkuh. Di mana dia nak temukan yang terbaik, favorite mungkin kebanyakan pelumba. I think for overtake, the best place will always be turn 7. The reason why I don't say turn 9 is simply because it is such a very tight area to run up to the start-finish line. If you do it at turn 7, you have a clear move and it's going to be hard. If you do a block pass at turn 7, the person who you just passed, it's almost impossible for them to reach you by turn 9. So I think turn 7 is the most optimal place. Another great overtaking spot will be... Yeah, right there. So because then if you block past someone there, you get the better drive and that person will just be struggling to get back on the gas. You can just focus on your line here, exit clean, and you're straight through. Another great thing is the black handle is just fantastic. Rolling spot. Bit of a moment there for Nazrul Izzat. Okay. Keadaan baru ni, surface baru ni ya. Kita bukan mempertikaikan, tapi dari mata kasar kita lihat mungkin surface ni pun biasa mungkin pelumba-pelumba perlu adapt dengan keadaan segera kerana surface ni nampak ya taklah smooth. Itu pandangan kita yang kita nampak. Itu mungkin juga cabaran yang berbeza yang akan dialami dan dihadapi oleh setiap pelumba di sini. We've seen the majority of the teams actually. They were here last week already. So some of them will have been familiar already, but those who didn't come last week. Oh, it's another moment again. So that's an interesting spot now. That's the second moment we've had there. And it looks like there's a bit of a bump there that's just upsetting the bikes under braking. So that is a very worrying spot to have that. Yep. Tadi sebelum turun, turun sekor 1, sekor 2. Sebelum Izzat pun dalam keadaan yang nampak tak stabil dan juga situ mungkin juga antara turning point ataupun sesuatu yang perlu lebih berhati-hati untuk setiap pelumba selepas. Inilah straight line, sekor turun, habis sekor pertama menuju sekor yang kedua ni. It seems that there's a little bump. You can see even Muzakir noticed that and he's looking back now. So that bump, that's not where you want the bump. I feel like that's the line of the new to the old service. You can see more riders as well checking their bikes, but it's not the bike, it's just that bump there. Someone's gone really wide there. Tadi awal Azrul apa kat situ? I'll tell you why that's really tough now, because that's downhill, you're on the brakes, and there's a bump. That's so easy to just lose the front in that kind of situation. Cabaran dan jebaran sebenarnya kita ini Iqbal Amri selekor 2 kita ramai kita nampak rider mereka alert di selekor 2 tu ni. Yeah, they don't look comfortable to really push 110% right now. It's it's a tough one. So the riders really having to adapt, and I think they don't want to take too much risk yet. They're just trying to measure where they can really start to push on.
see that that bump is quite significant. You can see a bit of gravel already coming up, a bit of tarmac just spewing up there. So the conditions will be changing as we get through the weekend. Ya. Dan kita nampak kebanyakan pelumba yang sedang beraksi belum lagi olah kita nampak, walaupun ya sesi memanglah ini sesi pertama, masing-masing sedang mencari nampak bump juga dia ni. Yeah, it looks like the surface is quite porous. Previously the bumps were there, but it was smoother. This time it looks a bit more chatter friendly. Chatter friendly, I should say, the enemy of chatter. Here's the man in charge. He can secure the championship this weekend. He only needs to finish second. He will be crowned the 2023 PETRONAS Malaysian Cub Prix champion. Akid 146 mata, Azroy 115. Masuk lepas mereka menjadi maksimum 30 mata. Ini nampaknya Akid ada kelebihan. Dalam berdasarkan kedudukan selepas 8 pusingan, sudah tak sedar. Ini selepas. You can really see the bump there on that rear shot of Akid there. You can see the impact that it had on the bike as well. So that is an area of concern here at Tangkak right now. I'm just thinking of the race start. We're gonna have 24 riders all going into turn 1, all on different lines, and they're gonna hit that bump aggressively. Kita akan selesai dalam beberapa saat saja lagi untuk latihan bebas yang pertama untuk CP150A. Sebelum turun selepas ini ialah CP150B pula. Oh, that's Idul Fitri's bike, no second. Fitri. Pre-practice 1B has been delayed until further notice, so that is new information. We don't know why that is, but for now the indication from race direction is that we will be delayed until further notice for the next session. Telah tamat sesi yang pertama, Daniel, untuk latihan bebas bagi CP150A. Jadi selepas ini, sebagaimana dimaklumkan, direction selepas ini ialah untuk latihan bebas yang pertama untuk CP150B akan delay, dan kita akan kembali nanti untuk menyaksikan kumpulan kedua pula bagi sesi awal, sesi yang pertama di hari yang pertama pusingan ke-9 PETRONAS Malaysian Cub Prix untuk CP150B. So the issue is just a technical issue in regards to timekeeping. So it will be delayed until we fix it up so we can bring the best information to all you fans and spectators. So for now, we will head to a short break and while they fix the issues that we have right now.
Welcome back. We're back underway now with the CP 150 free practice 1B this time around. We've sorted out the gremlins we've had with the timing, but now we are back, and you can see the timings back on the top left of your screens there. Again, you're gonna get to see the first few lap times coming through. So we know the best lap times we've had were in the 43s. That was done by Afid as well. And going around. Now the first few lap times going through 46, 47, 48. So with resurfaces, it tends to change the lap times altogether. They can either get faster or slower. Typically with new surfaces, sometimes it can be just a little bit too much grip sometimes, so that can slow the lap times down slightly. But for now, we'll wait and see what we can expect. Tadi 69 abang kepada Emil. Ada masa yang panjang lagi untuk sesi yang pertama. 9 selekoh di sini. Jadi kalau kita tengok sesi pertama tadi, ya di selekoh yang kedua dia ni mungkin crucial lah, mungkin tricky. Itu antara persoalan yang perlu ditempuhi oleh semua pelumba. Hafif di Johor Bahru. Di Johor Bahru mengalami masalah jentera sebelum perlumbaan. Jadi di sini adalah peluang sekali lagi untuk Hafif. Dia ketinggalan satu mata di belakang Azroy. Di sini adalah dia berdebarkan adalah perebutan 1-2, 2-3 ni pun berdebarkan juga Daniel di antara Hafif dan juga Azroy. Selain Akid nak mempertahankan kedudukannya untuk juara bagi musim ini, dia ada kelebihan. He's a rider who tends to enjoy getting on the podium here in Tangkak. It's Hasmadeno on screen earlier. Some great battles going around here. Around goes Kasma. First few fast lap times, we're getting a 45.1. So again, it's not very close to the previous fastest lap times. Realistically, I think with the new resurfacing, I think the best we can hope for lap time was fast maybe in the 44s. A few crucial areas where we can see the riders having to lift off a little bit more. It's causing them to like we're seeing now. Then again, it is still early days. It's the first free practice session. Definitely the expectation would be we either get slower or faster lap times or similar. It's tough to say because it's a new resurface. It's going to be really different altogether. 25.098 now from Kasma. That's the fastest lap time we have in the morning. Nothing close to a 43 yet. I mean, of course, we say that in the morning sessions they don't push too much, but to reduce 2 seconds from free practice is not an easy feat at all, especially in a track this small. So I think we can expect 44s. That's going to be the tip top of the timing that we'll see. Here comes Kasma now. You can see over the bumps, his suspension working very well. That's allowing him to just go around rather calmly and easily. I think Kasma might be one of the few riders here on that finish. After we saw earlier going off the back to pit area. Kasma now. So that's going to be a real talking point. Who's going to hit that block pass nicely there?
bump on the last turn. The last turn seems tricky this time around. Turn 9, whereas the bump was right at the apex previously. This time it looks like the bump is slightly earlier for the riders, and they're going to have to angle that nicely. We saw Akid earlier. Ooh, got somebody just falling down there. That should be the Hakim. That's unfortunate. That's one of the courses. But for the last turn, that bump comes much earlier now. So we saw Akid angles his bike just nicely. So it almost loses the rear, but he keeps it well under control. So it's going to be a challenge for them. We're going to find out what will be the best line to take there. 9, sekor 9, sekor 2, sekor 7. Crucial areas, and with definitely very noticeable bumps for them. Sesi termasuk sesi yang pertama tadi dan sesi yang kedua sekarang ni. Nampak masih setiap pelumba masih berhati-hati Daniel, belum lagi all out. Kita masih lagi nak dapatkan dan sesuaikan dengan keadaan lintasan dan sekor-sekor yang agak tricky di sini. Inilah sesi pertama. Kita bayangkan sesi yang lebih penting, sesi kelayakan, sesi kalau sebelumnya sesi Super Pole nanti dan juga perlumbaan. Di sinilah nampak banyak pelumba yang masih lagi berhati-hati. Kedua daripada atas turun ke bawah. Super straight line pula dengan mencabar di sini. Close. This is Afif coming through there. He really likes to play within the fine margins. We've seen him do it in Terengganu, where he just clips right across the grass. Quite well here. Moving 44.5 from Afif. So lap time's coming down nicely. So perhaps we might see 43s tomorrow, perhaps, but it's not looking that likely for now. We feel a Shuttle Shazras. He'll enjoy a bit of riding around here. 45.3 so far. Shazras, we've seen him at what we call static circuits. He's been pretty good. He's improving all throughout the seasons, and especially in places like Sepang, he's been absolutely brilliant. With Chanto as he tried to pick the bike up there. Amirul now coming out from the pit area. 12 riders here today in the CP150B, so I suspect it was 13 riders in the A category, in the A grouping. So only one rider won't make it onto the grid. A and B split that's been very familiar for the past 2 seasons. Now for Izam Iqmal, who's had a up and down season. Izam is such a quality rider, but last time around when we saw him with the TKKR racing team, he had a decent top 10 performances. This time, flipping to the Hondas, he's just struggling to find his footing, but we know the quality that Izam has. He's a rider who's ridden in all sorts of championships. He's ridden in the CEV Moto3 championship. He's ridden in the 600 class, 250s, and he's even had a debut in the Moto3 World Championship. So he's definitely not a rider that lacks quality. He's just having to find his footing this season with the Honda. I think we're not doing a decent time. 44.728. Faiz is he's been riding really well with the GV Taku Yamaha. That was a close moment there for Farid Hakimi. Farid Hakimi now going on turn 7. So just to confirm, from just now we have an A and B grouping because we will have only 24 riders allowed on the grid. That's being the safety standards set by the governing bodies, and
It's always great to know that there are certain things set just for safety purposes, and that's always what we want in racing. You want safe, entertaining action out on track. This here we are looking at Shuttle Izwan. Izwan, another one who's, I would say, like Izam, who's had plenty of experience there. But yeah, Shuttle Izwan is another rider who's ridden in CV. He's ridden many championships. Very good supermoto rider actually as well. I remember watching Shuttle Izwan when he was just a wee lad, just a tiny kid. He was absolutely rapid. Another rider just finding his footings in the CP 150 class. Sesi pertama bagi kumpulan B dibuka oleh Afif catatan masa dengan 44.117. Yang lain yang kita nampak masih lagi struggle dengan catatan masanya. Walaupun Kasma pada awal tadi, baru saya sebut tadi Kasma, kini Kasma pun dah menunjukkan peringkatan dari dengan 44.472 saat. 2 pelumba yang lakukan di bawah 45 saat. Di belakang Afif ketika ini bersih catatan masa dan kembali semula ketinggalan hanya 0.355 saat catatan masa. Masuk Faiz Zekri sekarang. Faiz 44.728. Faiz Zekri baiklah ketika pusingan yang ke-7 di Teluk Sultan. Tempat yang ke-4 perubahan itu. Sebenarnya kita lihat keseluruhannya masih lagi struggle untuk Faiz Zekri. Dia ada peluang. Dan 1 minit dan 30 saat lagi. Oh, that's some proper motocross. Lepas seko 2. That was some proper motocross riding from Faiz Zekri. I'm amazed he managed to keep it all under control. That was a top job there. So I think Faiz will be heading to the motocross championship next season. That was a great save from Faiz Zekri. Because there is no runoff there. It's if you go wide, you go straight onto the grass. So that's something the riders will have to be wary about as they coast from turn 2. But for now, checker flag is out. Faiz Zekri will come across and take the checker flag to conclude the CP 150B free practice 1 session. And we're getting a first taste of what the timings will look like. 44.117 from Afif Amran. Said and done. We wait for the rest of the riders to come across now. Let's see Kasper Daniel there. Just coming across with the triplet of riders as we look down into the final turn of turn 9. And you can see a light breeze coming through. Weather-wise, we're not too certain what the weather will look like. The weather has been very unpredictable in Malaysia as of recent. However, there is a slight chance of rain expected around 10 to 11 a.m. For the rest of the afternoon, it's looking fair for tomorrow. We are also looking at a chance of rain, but for now, there's a light breeze at the PETRONAS promotional booth, and this is what the results look like. Afif Amran, fastest at the top. Kasper Daniel in second, Faiz Zekri Sabri third, fourth Shahrul Shazras, fifth Nur Hakim Nur Hafizullah, sixth is Afizi Subat, seventh is Tunku Amirul, eighth is Muhammad Sharul Izwan. Coming into 9th is Farid Hakimi, 10th Khawarizmi, in 11th is Izam Ikmal, in 12th is Shafiq Nazrul Abdullah. So we're going to head to a short break and we'll be back right after this with more action at Latihan Permotoran Tangkak. Ramai yang telah mencuba Petronas Prix Max 95 dengan ProDrive. Mari kita dengar apa kata mereka.
Bila tekan sikit, dia akan pergi jauh. Kereta memang berdesup je. Dia ringan, dijimat. Saya setuju. PETRONAS Premix 95 Dengan ProDrive adalah yang terbaik. Ia memangnya lancar, responsif dan efisien. Ianya petrol pilihan kami. Kini dengan piawaian Euro 4M. Back with the action on track, free practice 1A for the CP125 class this time round. In this group, we have Rahimi Nabil Razu, Alif Ashraf, Aish is Happy, Fanakal, Dani Johan, Shamil Amshar, Shafiq Rosli, Ayman Azman, Shukran Aizat, Alif Ashraf, Amru, Arif Musa, Haziq Hamdan, and Adi Putra Sukarno. Pada persaingan CP150, CP125 juga menarik di dalam pusingan yang ke-9 ni. Yang kita dah sebanyak kali daripada awal siaran tadi lagi.
pelumba dari Jentera Yamaha Wayapang Racing Team yang akan menjadi tumpuan. Inilah sesi yang pertama untuk mereka, iaitu dipecahkan dalam 2 kumpulan. Kumpulan A terlebih dahulu. 11 pelumba di sini antara nama yang berbeza perhatian, yang ke-58 Hari Ashraf Adi Putra Soekarno juga dari dia. Itu adalah Adi Putra ni kira macam pengganggu lah. He will be Ganggu. the spoiler, yeah. Yeah, but Adi, his challenges in the track with this many bumps, he's 14 years old. He's very light, so he has no weight. Yeah. But he has no weight to really push the bike down against the chassis and such, so he'll be relying on pure fluid motion as he goes around. Debut season, jumped 2 categories, straight away got 2 wins in a row. Unfortunate last time round in Johor, he was unable to get a podium there. He was looking really on it, but just that slight error. And you can see, because he was so light, the second he hit that chatter, he just couldn't get the bike in. Had a chat with him afterwards, and he said he didn't know what happened. His leg got stuck, and he just couldn't pick it back up. But Ali definitely talented. Tomorrow. Syafiq, Rosli dan kepada Adi Putra, kedua-duanya dari pasukan Maju Motor. 10 minit lagi di belakang itu ialah Syamil Amsyar. Pelumba di sini. Ini ialah Irfan Haikal, Amirul Arif Musa di Johor. Cukup menarik pertemuan ini ataupun perlombaan ini. Menyaksikan Hairi podium menang di laman sendiri dan pastinya di sini juga di Tangkak. Hari mahukan kemenangan jika dia menang kat sini. Syafiq masih di belakangnya. Jadi pengasahan awal akan dinobatkan kepada Hairi Ashraf. Namun apapun kita akan nantikan sehingga tamat perlombaan esok untuk melihat persaingan 2 pelumba ini dari Wayapang Racing Team 134 yang diketuai oleh Hairi Ashraf, manakala Syafiq Zari 117, manakala Syafiq Rosli jentera 36 tadi 56 di tempat yang ketiga. Sukar untuk Syafiq. Dia masih mahu terus memberikan cabaran di Johor Bahru. Hairi Safis di podium 2 pelumba dari Wayapang 1-2. Kemudian tempat yang ketiga ialah dimiliki oleh Mas Syukran Aizat. Baik di pusingan yang pertama, tempat yang kedua. Johor Bahru itu tempat yang keempat untuk senior ini, pelumba pengalaman ini, untuk Amirul Arif Musa. Untuk waktu ini 46.155, 46155 yang dilakukan oleh Irfan Haikal. Sedangkan masa Johan dengan 46.461. See your front there, just quite aggressively. He's leading the tire sheets quite dominantly right now. That's a one patch there that when they come across it, it really upsets the bike. We saw Amirul Arif as well just now have a big moment there. So a lot of areas to look out for them. Very fun. We follow him down the straight. He's back. Strong rider, and it's great to see him back on track. Rider who's not come out yet is Ahmad Syukran Aizat. Ahmad Syukran Aizat, betul?
berada di Lita untuk waktu ini. Selepas saya rasa majoritinya lakukan 4 dan juga 5 lap. Berbaki 6 minit. Tapi kelebihan Mas Syukran belum kita nampak. Setelah 53 tak ada kat Lita. Menang tempat ketiga ketika di Johor Bahru 2 minggu lalu. Pusingan yang ke-8. Couple of riders who haven't found their way around well yet. It's Adi Putra, who only did 2 laps. He's gone back in. He's on a 48.047 as his fastest lap time. Tanaka, on the other hand, at the top doing a 46.1, and he's been consistent in the 46. So Adi Putra, he's just come back out now, so I guess a bit of a suspension adjustments. We should see what the young rider is capable of doing. For now, 5 minutes left. Arif and Rahimi Nabarazu. It was like just a bit of a coasting ride from the pair here, but Amir Arif doing a good job. 47.195 so far. I think popping up at the back, that was probably Adi Putra, I think it was, but I'm not too sure. I just come across now. So for now, these two, they come and make their way around. I think Adi is going to head back into the pit very soon on this lap. Big move there on turn 7. Looks like more and more finding a bit of an indentation there. Setakat ni termasuklah untuk CP125. Kita dah boleh nampak. Saya rasa kebanyakan dan hampir kesemuanya belum lagi all out. Belum lagi. Dan mereka masih lagi cuba untuk memahami struktur dan juga keadaan Lita ni. Itu yang saya rasa lebih penting untuk mereka. Walaupun sajalah kebanyakan pelumba pernah beraksi di sini sebelum ini. Tapi dengan surface yang baru ni mungkin itu menyebabkan keadaan itu berbeza. Utamanya di seleko yang kedua ini. There's Daniel Johan, who's started to find rhythm with the 1xXT KKR racing team. He's currently found himself into second. So Daniel Johan looking really good once again. And Johan, another rider from the 1-mate category, who has been really one of those riders to look out for. Now he's under the 1xXT KR team, so it's a great team to be with, and I think you can expect him, especially next season, to be quite the contender. The group there, that was, I believe, Shamil. Shamil just go running really wide there under the brakes. Just couldn't get the bike stopped. Now looking at Irfan and Daniel Johan, first and second. Second and first in the order that they're riding in currently. Tengok catatan masa pada ni, saya rasa ni bukan antara yang terbaik yang saya mereka boleh lakukan lagi. Kalau lihat pun Irfan Haikal, Daniel Johan, Amirul Arif, termasuk Haziq Amdan, 4 pelumba yang mendahului melalui catatan masa ni mereka lakukan pada awal, lap-lap awal. Maksud masih lagi banyak perkara yang perlu diperbaiki, terutamanya setup juga mungkin sebelum beralih kepada sesi yang kedua nanti, sesi latihan bebas dan juga sesi kelayakan. Mungkin di situ baru kita nampak catatan masa lebih baik dilakukan oleh pelumba dalam CP125, terutamanya dalam kumpulan A ni. Tak ramai yang berjaya lakukan di bawah 47 sahaja, 2 Irfan Haikal, Daniel Johan. Kemudian selebihnya ada 4 pelumba yang lakukan di bawah 48 sahaja, iaitu Amirul Arif Musa, Haziq Amdan, Syami Hamsyar dan Syafiq Rosli. Seko 7 ni dia. Yeah, that bump is looking a bit more and more significant now as they come around. If memory serves me well, it wasn't that significant back then, but now they're really feeling it.
Trying to make the way around turn 2 this time. No shooting done by Shamil. But if I'm just heading just like that. As of right now, we're not seeing any improvements in lap times. Everyone's just it looks more like track familiarization, like they're just taking it easy. It's first free practice. They want to get to know the surface. We know the ones that were here last week were the CP150 teams. So I don't think the CP125 boys really had much of a test on this track yet until today. Aish is happy. He's just gone up into 6th now. So a bit of extra pace. And Asma now running in 11th, 48.440. That was his fastest lap time so far. Dalam kategori CP125, mereka ada peluang sebenarnya si sesi latihan bebas. Dan mereka akan mengarungi sesi latihan bebas yang kedua nanti pada sesi petang sebelum kelayakan. Jadi berbeza sedikit untuk CP150. Hanya ada satu sesi latihan bebas sebelum kelayakan. Kelayakan ada 2 kelayakan. Jadi checker flag. Yang mana setakat ini, sebelum kita nantikan kesemua pelumba tiba, yang mana 46+155 adalah terpantas dari Irfan Haikal sebagaimana saya kongsikan tadi. Dalam 2 lap awal dilakukan. Selebihnya masih lagi struggle untuk perbaiki catatan masa di bawah 46 saat ini. Ikuti dengan Daniel Johan 46.469. Perbezaan 0.314 saat antara 2 pelumba yang mendahului. Dan Syukran kita akan nantikan kerana dia tak berada dalam sesi yang pertama di Lita untuk sesi latihan bebas. Jadi menerusi catatan masa selepas tamat sesi yang pertama latihan bebas ialah Irfan Haikal dengan 46+155. Ikuti dengan tempat kedua itu Daniel Johan 3, Hazing Amdan 4, Amirul Arif Musa 5, Syamil Amsyad 6, Ais Is Hafi 7, Syafiq Rosli 8, Alif Ashraf Tahiruddin 9, Adi Putra Soekarno juga nampak struggle pada sesi yang pertama. Khairi Ashraf juga dalam kedudukan yang bukannya baik, catatan masanya 48. Diikuti dengan Aiman Azman 12, Raimi Nabil dan juga Ahmad Syukran yang tidak turun ataupun berada di Lita pada sesi latihan bebas yang pertama sebentar tadi. Kita dah selesai untuk kumpulan A bagi CP125. Kita akan berehat seketika kembali nanti terarah kepada kumpulan B pula dalam kategori yang sama CP125.
Baik, kembali semula. Ini adalah kumpulan kedua, kumpulan B untuk CV 125, sesi latihan bebas yang pertama. Di sini ada 13 pelumba sepatutnya, yang mana ada Michael Jaha, Muhammad Hafizah Rofa, Aiman Tairuddin, Alif Daniel, siapa lagi? Alif Aiman, Syafiq Ashraf, Syafiq Izzarik, Sazun Naim, Lokmanur Hakim, Haziq Hakimi, Faris Hafiz dan juga Haris Haziq Zamri. Di sini sememangnya cukup menarik 13 pelumba yang akan melengkapkan kesemuanya nanti. Kita akan menyaksikan persaingan yang lebih sengit dalam perlumbaan nanti. Inilah pencabar kepada Haris Ashraf, iaitu Syafiq Izzarik. Namun dalam sesi pertama tadi Haris Ashraf juga struggle untuk mendapatkan catatan masa yang lebih baik. Di permulaan awal ni Syafiq Izzarik dengan 47.891. Dia di belakang Adam Haikal catatan masa. Baru 2 lap yang pertama. Yeah, just now the best of the lap times we saw were in the 46. But now we're looking at how the rest of the group will head out this time round. Got 13 riders in the CP125B. Notable names will be Faris Hafiz, Syafiq Izzarik, the pair of them in this group here. Alfaman Tumiran was riding for the Rexo team, was quite impressive, but will be riding for another team for the remainder of the season. Hafiz Arofa as well, who's started to come in strong. Adam Michael Jahar as well, the Wira KBS champion. Maybe looking to try and make some headway this time around. He's been slowly improving his performances. One thing about Adam Michael, he's just been always consistent. We've seen that since the Wira KBS days. Down below Hafiz Arofa, in front of him Syafiq Izzarik. So again, for the CP125, this could be the title decider. So they will be looking to try and get the best result that they can, but we've seen the Wire Punk, they've been super dominant, much like the CKJ team in the CP150 class. So it's just a matter of them finishing it off now. 2 rounds remaining. Oh, 30 ni Syazul Naim. Ya. Seko 2 dia. That is turn 2, and there's quite a good chunk of grass and soil on the track there, so the riders will have to be careful as they get onto that portion, because that's right at the exit as well, the mud that's gone on the track. That's going to be a bit slippy. This is the replay of what happened. This is Shazul Naim just going down. There's a bit of a chatter right at the apex there, and that's where I lost the rear for him, and that's an odd crash. That's unfortunate. That's a bump that we haven't mentioned. That's a slight, and it's just very slight. It's just enough to unsettle the front, which made his rear suddenly just come around, and that is unfortunate early on for Shazul Naim, because that was the lap time that put him up into the top 4 momentarily. And now everyone else improved as well. Turn 2. That looks like that's going to be the talking point. Okay, kalau awal sesi pertama tadi Azroy yang mendebarkan di sana di Syazul Naim tadi. Kita harapkan untuk sesi-sesi berikutnya, terutamanya berbaki 8 minit untuk sesi ini, semuanya dalam keadaan yang baik, terkawal. Di sini 2 pelumba, ada Michael Jaha yang pastinya akan tetap akan teruskan berikan cabaran, walaupun nak mencabar kedudukan kejuaraan semakin tertutup untuk Adam Michael. Namun dia tetap akan berusaha. Dia di belakang Syafiq Rosli, tinggalan 8 mata saya lebih kurang. Dia 78.86. Syafiq Rosli di tempat yang ketiga. Untuk Hafizah Rofa, kita nampak ada peningkatan terutamanya di Johor Bahru baru-baru ni. Dia pun struggle untuk Hafizah Rofa.
Namun di Johor baru ada sinar, tapi sayangnya dia tamat di tempat yang keempat. Tapi itu adalah perkembangan yang baik juga untuk Hafizah Rofa sepanjang musim ini. Kerana sememangnya musim yang cukup mencabar struggle untuk Hafizah Rofa. Jadi kita harapkan di sini dia akan memberikan cabaran yang lebih sengit pada sesi awal ni. Dia kedua terpantas dengan 46.685 di belakang Syafiq Izzarik dengan 46.535. Ketika lap yang kelima yang dilakukan oleh Syafiq Izzarik dan ini pula ialah Faris Hafiz. Now Faris now making his way. Ooh, Faris had to back away. Ooh, this is another crash. This is at the fast left-hander. That is the likes of Muhammad Luqman or Hakim Wazi. That's a fast place to crash. That's at turn 3. That's right around the left-hander going uphill. So he was moving about, but recoveries. And we've always known that that's been a very technical and crucial area of the track. It's one of those places where you really want to get the best rolling speed because it is uphill, so you need to get on the gas right around the apex, and yeah, unfortunately sometimes it can catch you out. For now, this is the look at turn 2. You can still see a bit of dirt on the track after the crash we saw earlier. This crash involving Shazo Naim. Ooh, Ahmad Darwishi really aggressive from the outside onto Daniel, I believe that was. That's Ayman Thyroid inside. That was on Ayman, yeah. Ayman who's been fighting that collarbone. It's unbelievable. He's riding still with that broken collarbone. But lap time wise, it is interesting. Irfan Haikal, he managed a 46.1. That was in the CP125 free practice 1A. This time round, Shafiq Izzarik, the fastest of the B group, he's only managed a 46.5, so still a bit of work to be done in this grouping here. Now just over 4 minutes remaining in the free practice 1B for the CP125 class. Just at the back, there's Alif Ahmad Tumiran with the nice little gold livery. It's gold, black and red. It's a very distinctive livery. It's different from what we're used to seeing, so we'd love to see it. Just like with the Castrol bike and the GB bike, they have distinct looking bikes, and it just makes such a colorful grid that we have. Oh, someone's going really wide there, I think. That was Ahmad Darwishi and Ayman Thyroid just coming through. Alif Daniel now coming through. Looks like a bit of racing rather than a free practice here. You can see he's not really reflecting well on the lap times. Hafizah Rofa semakin baik Daniel dengan 46.452. Dia baru saja dekapkan lap yang ke-13. Jadi dia perbaiki catatan masa itu. Persaingan arah juga kepada Syafiq Izzarik. Berbeza dari kumpulan A, kumpulan B ni nampak 3 pemain berjaya lakukan di bawah 47 saat, termasuk Faris Hafiz. Daniel Asri 47.094. Seleko yang ke-6 menuju seleko yang ke-7. As of right now, Faris Hafiz as well, who has improved besides Hafiza. 46.338. So they're getting closer to the time that we saw earlier, which was a 46.1 set by Irfan Haikal. But now just a light breeze, the weather forecast as well.
playing with our emotions. It said that it would start to rain right about 11 a.m., but that's all changed altogether. It looks like we're expecting rain at 3 p.m., so somehow in the past 30 minutes it's changed from 11 a.m. to 3 p.m. So we don't know whether that's going to stick. It's only 25% chance for now, but if it does rain at 3 p.m., that means that will be right when we have qualifying. So that will be tricky, especially with the track being freshly resurfaced. We don't know how the track is going to perform in the wet. Ya, susah untuk kita jangka kalau cuaca sekarang ni. Jadi saya rasa setiap pelumba pun memang mereka bersedia kemungkinan keadaan itu berlaku. Jadi apa pun kita akan teruskan dengan berbaki 1 minit 15 saat saja lagi untuk latihan bebas yang pertama CP 125 kumpulan B. Kesemua pelumba, 13 pelumba berada di lita yang mendapatkan catatan masa yang terbaik mereka. Satu Naim saya rasa sekarang 5 laps lepas sebelum dia terjatuh tadi, dia sempat melakukan 47.189. Itu pada tempat yang ke-8. Namun Faris Hafiz tempat 123 ni saya rasa berubah pada awal lagi. Dan kini ialah 46.338, iaitu Faris Hafiz. Diikuti dengan Hafizah Rofa dan diikuti dengan Syafiq Izzarik, termasuk Aiman Tahiruddin. Tempat yang keempat dengan perbezaan 0.469 saat saja, ketinggalan dari pendahulu. Aida Michael mungkin ini antara lap yang terakhir sebelum checker flag. Dia menuju 2 selekoh terakhir sebelum melengkapkan satu lagi lap yang ke-16 dengan 47.091. Dan yang terbaru Adam melakukan 47.225. Tidak berubah kedudukannya, menerusi catatan masa yang dilakukan. Jadi checker flag yang bakal tamat untuk semua pelumba. Kita lihat dalam kedudukan top 3 pun setakat ini tidak berubah. Babitkan Faris Hafiz, Hafizah Rofa, Syafiq Izzarik. Dan nama-nama inilah akan terus menjadi tumpuan dalam sesi-sesi berikutnya. Kelayakan dan juga shootout nanti, dan juga pasti dalam perlumbaan nanti. Apapun perkembangan yang baik juga untuk Hafizah Rofa pada sesi yang pertama, Daniel, kita lihat dengan catatan masa dilakukan. Jadi tamat untuk latihan bebas yang pertama CP 125B. Kita akan lihat catatan masa rasmi dilakukan, iaitu diketuai oleh Faris Hafiz dengan 46.338, diikuti dengan Hafizah Rofa 3, Syafiq Izzarik 4, Aiman Tahiruddin 5, Alif Aiman Tumiran 6, Alif Daniel Asri 7, Ahmad Darwish, Ahmad Syahir 8, Adam Haikal Jaha, diikuti dengan Syazun Naim 9, 10, Haris Haziq Zamri 11, Muhammad Luman Nur Hakim Wazi 12, Haziq Hakimi Kamarudin, dan 13, Syafiq Ashraf Zamzam. Baik, kita dah pun selesai. Kita nak berehat. Jangan ke mana-mana. Sekembali nanti kita akan ada aksi yang lebih menarik babitkan kategori-kategori yang berikutnya.
back with the action on track this time round in the Wira KBS category. Coming out for the free practice one, we saw Danny Mikael at the start there with bike issues already, so that's unfortunate. Having a crash or bike issues the second you start your morning session is not the way you want to go about, but for now, 7.5 minutes remain of the Wira KBS category as they head out onto the really what's become an iconic track, the Kompleks Sukan Permotoran Tangkak. Ya, nama baru. Jadi untuk musim ini pusingan ke-9 baru kita tiba di sini. Jadi di sini adalah mungkin akan jadi penentu kepada beberapa kategori. So Wira KBS ibu masih terbuka, Daniel. Persaingannya Amirun Haziq Johan, dan juga Faris Shekmal yang masih lagi bersaing. Hanya perbezaan 4 mata saja untuk dua pelumba ini. Dan untuk Wira KBS ini dia menarik kerana ramai pelumba muda yang menunjukkan potensi memberikan saingan, termasuklah Emil Gentre 17. Jadi di sini mungkin dia sekali lagi akan menjadi pencabar. Sayangnya di Johor Bahru Emil saya ingat lagi perlumbaan dia terpaksa pada awal dia mendahului, tapi akhirnya dia menamatkan tempat yang keempat. Sayang ada satu ketika saya ingat di sekunder 1-2 yang dia seolah macam terbabas, tapi selepas perlumbaan saya jumpa kepada Emil, dia katakan ada masalah teknikal sikit, itu menyebabkan dia terlepas. Pada awal dia, kalau kita ingat balik, ialah dia mendahului dari kelompok hadapan. Jadi jika perkara yang masalah teknikal tidak berlaku di sini, mungkin Emil akan jadi sekali lagi pencabar kepada pendahulu, pencabar kepada semua pelumba dalam kategori Wira KBS. That was top 3 lock-up for the 27 racing team. Great job there, Emil Tsar, Adib Arshad and Amar Ikram Danish. Yamaha 27 Esremo racing team really has come and shown up. They've been really quite the top performers in this category since they've come in. It's always great having new challenges come in, but they just fell short. A bit of inconsistent performances here and there from them. So I think next season we can expect brilliant things coming up. Starting with Skyler, then number 48 is making his way through. Number 32, coming across Muhammad Al-Shakir Zufairi. The 31 racing team, it's not been easy for them this season. They've not had the easiest of ways through. The only rider really standing out for them has been Amirun Haziq Johan. But it's not been without its challenges. Previously, we've seen the 31 racing team absolutely dominant. They've been dominant in the form of the way the 27 racing team are doing it now. But yeah, we expect them to come back stronger next season. Jadi di sini di pusingan ke-9 sekali lagi kita akan melihat kelibat Akif Abdullah juga, Daniel. Selepas di Johor Bahru, di peluang kedua ialah Akif Abdullah Gentre 16. Dan ini ialah Emil yang saya katakan pada awal tadi, muda menunjukkan potensi yang cukup besar. Dia akan ke Valencia untuk FIA Mini GP langsung pada November depan. Dia bersama dengan Faris Putra Faris Syafi yang akan mewakili negara. Selepas mereka menjadi top 3 dalam FIA Mini GP Malaysia Series. Sekor 7 Daniel. Emil tadi. Oh, okay. That was a big moment. You could see a bit of tire smoke kicking up as well as it lost and regained grip. It was a big moment there for Emil. Managed to keep it all under control. 47.009 from Emil. Great job. 47. That's nearly the timing of the CP125. So that's really good work from Emil. The closest is Adib Arshad, and he's done a 47.6. So that's 2.6 seconds a gap between teammates there. I think this layout does suit Emil's riding. He's used to circuit layouts and especially go-kart tracks. So Emil will enjoy this, but he has to be careful. There are places where he can get caught out. But just under 3 minutes remaining
We've got 3 riders who haven't managed to set a lap time. You know, one of them had a bike issue at the start, but the other 2, one of them is the Azam Shah 25 Racing Team Academy rider. The better days this time around for Afiq Hamdan and Amr Hazik Johan, as well as Ahmad Jibat. For Azam Shah 25 Academy, we've got 2 riders this time in the top 10. That's the first time we've seen that, so that's good and steady improvements from them. Hamdan, towards the end of the season, he's looking a lot better. We've seen him in the top 10 a couple of times. Quality rider, Afiq Hamdan. Family of many good riders, Hazik Hamdan as well, and Firdaus Hamdan. Kurang 2 minit. Yang pertama untuk Wira KBS, sesi latihan bebas. Yang pertama untuk Wira KBS akan ada 2 peluang. Di sebelah petang nanti mereka akan ada sesi latihan bebas yang kedua sebelum menuju kelayakan nanti, juga di sebelah petang. Jadi untuk hari yang pertama lah hari yang penting juga untuk setiap pelumba. Sebelum perlumbaan akan berlangsung pada esok. Jadi sekali lagi kita nak mengajak anda yang menonton, yang berada di sekitar Johor, terutamanya sekitar Muar, Tangkak, kena datang ke Kompleks Sukan Permotoran Tangkak ini untuk menyaksikan perlumbaan Cub Prix yang semakin menuju penghujung. Inilah pusingan ke-9 sebelum pusingan kemuncak, pusingan terakhir 10 yang akan berlangsung pada November nanti. Jadi anda kena saksikan, kena ambil peluang untuk lihat secara langsung lebih dekat di sini. Tinggal beberapa saat saja lagi akan tamat sesi latihan bebas yang pertama, yang mana kedudukan catatan masa tak berubah, yang masih diketuai oleh Emil. Dari awal 4 lap yang pertama dia dah berjaya lakukan 47.009. Oh, hampir-hampir nak melepasi di bawah 47 saat. Dia meninggalkan pencabar Ahmad Ikram Danish dengan 0.466 saat. Ikram melakukan 47.475 saat. Adib pada awalnya di belakang Emil dan turun di tempat yang ketiga. Ini juga antara home ground untuk Adib Arshad, pelumba dari Johor baru ini, nombor 27, rakan kepada Emil Iza. Time trickling down then for the Wira KBS category. We followed them as they complete the final lap in this session. Check flag will be out now. And here's Afiq Hamdan. He's gone down into 11th. Amrin Hazik Johan managing to go into 10th. Now they come across to take the checker flag. The fastest is the top 3 lockout for the Estremo 27 racing team. Ooh, bit of a pushing and barging going around as they get through the last turn. Ooh, Arif Haris Hazwan has split the party up. He's gone up into 3rd now, 47.603. For the rest of it, it looks like everyone else will remain in the positions that they were in. And this is an interesting session. What's going to happen later on? So as for now, the riders have come across to take the checker flag. And it's a breezy morning here at the Kompleks Sukan Tangkak. We're a KBS free practice session. Fastest Emil Itzar Izwan, a very familiar name this season. Ahmad Ikram Danish in 2nd, Adib Haris Hazwat 3rd, Adib Arshad 4th, Farah Shikmal 5th, Amirun Hazik Johan 6th, Lufi Shah 7th, 8th is Ryan Kardani. 9th is Akif Abdullah, 10th Amrin Hazik Johan, 11th Afiq Hamdan, 12th Muhammad Al-Shakir Zafairi, 13th Shazurin Q Abshar, 14th Muhammad Firdaus Effendi, 15th is Ahmad Jabad Zulkarnain, 16th is Farik Muhammad Faisal, 17th Irfan Danish, 18th Ayman Muhammad Hafiz, 19th is Adib Hakim Nazri, 20th Arzan Hakim, 21st Haidar Nur Akmal, 22nd Fadrin Iskandar. And without setting any time, Shami Ayman and Danny Mikhail Karul Fauzi. So that concludes the free practice 1 session for the Wira KBS class.
Do stay tuned. We're going to head to a short break and we'll be back right after this with more action on track here at round 9 in Tangkak. Yang telah mencuba Petronas Max 95 dengan Pro Drive. Mari kita dengar apa kata mereka. Bila tekan sikit, dia akan pergi jauh. Kereta memang berdesup je. Dia ringan, dijimat. Saya setuju. PETRONAS Max 95 Dengan Pro Drive adalah yang terbaik. Yes, memangnya lancar, responsif dan efisien. Ianya petrol pilihan kami. Kini dengan piawaian Euro 4M. Baik, kedua-duanya maju motor. Syafiq Rosli, Adi Putra Soekarno. Kita mulakan dengan Syafiq. Di Johor Bahru, pusingan ke-8, P11. Mungkin boleh kongsikan dalam perubahan apa yang berlaku untuk Syafiq ketika itu? P11 yang lepas. Ya, yang lepas. Yang lepas kita orang tukar enjin spare dan so kat situ dah lambat dah. So orang cakap setting tak kena lah. Okey, itu yang berlaku sebenarnya. Itu yang... Baik, Adi. Di Johor Bahru, sebelum kita throwback sikit, sebelum nak menuju pusingan yang ke-9 ni, ya anda terjatuh ketika itu. Mungkin boleh share situasi yang bukan hanya saya tapi ramai yang menjaga anda mampu untuk memberikan saingan ketika itu. Apa yang berlaku sebenarnya, Adi? Saya mula-mula saya dah cuba terhabis baik untuk kejar ke kelompok depan, kejar Waypang waktu tu. Cuma tu lah, orang kata tak ada rezeki dekat Dustin. So saya jatuh kat Dustin. Saya bangun balik, saya cuba buat yang terbaik. Baik, alright. Berbalik di sini Syafiq, kita tahu untuk keseluruhan hampir sukar untuk Syafiq kerana Khairul Ashraf dengan 40 mata kelebihan. Jadi mungkin di sini apa fokus objektif untuk Syafiq sendiri? Pada saya tak target tinggi sangat pun. Bagi saya just enjoy the race lah. Tapi kalau boleh nak menang lah. Itulah saya punya target. Tak nak. Sedikit share Lita baru di sini, surfing yang baru. Lita baru ni agak licin dan tak boleh nak orang cakap tak boleh nak gelojoh lah. Kena relax sikit. Bila cakap about gelojoh ni, dia mungkin berkait dengan Adi Putra. Okey, Adi. Adi, sasaran Adi di sini. Apa? Macam mana? Di sini, target Adi. Oh, saya target saya nak cuba buat yang terbaik. Yang saya akan usaha sehabis baik untuk tim maju motor.
saya akan orang kata semua turn cuba baik dah. Penonton jangan terganggu. Dia suka sebab ni. Ni pengacau dia tu. Kau sebab dia ni yang kacau kat sini. Itu sebenarnya yang berlaku. Okey, dia turunkan sikit lagi dia. Sikit ni. Dan dekat track ni agak licin lah. Susah nak confident level kat turn by turn semua. Dan agak orang kata nak terlebih lebih confident tak dapat. Saya akan cuba yang terbaik lah. Baik. Apapun good luck untuk Adi dan juga Syafiq. Alright, kita akan saksikan sesi yang berikutnya selepas ini.
Kita teruskan sesi sebelah pagi. Masih banyak sesi yang perlu kita saksikan untuk waktu ini ialah PETRONAS Malaysian Cub yang membabitkan ramai pelumba untuk sesi latihan bebas. Mana di awal ini masih lagi kita lihat ramai pelumba yang mahu lakukan catatan masa. Nampak tadi ada bumping sebelum selekoh yang ketiga saya betul. Jadi kebanyakan pelumba, terutamanya ialah sesi yang pertama, adalah sesi yang penting untuk mereka memahami setiap selekoh surface lita di sini, kerana kebanyakannya mungkin ada pengalaman sesi latihan tapi dibaik pulih. Sesi yang lebih penting sebegini mereka perlu memahami dengan lebih jelas untuk mengambil selekoh. Kerana perkongsian tadi daripada Adi dan juga Syafiq juga, kerana lita yang masih baru, licin terutamanya gripnya itu mungkin akan jadi cabaran, terutama di seko yang kedua ini. Nampak Syaz Naim dia terjatuh di sini. Jadi itu banyak perkara yang perlu lebih serius dan juga fokus untuk setiap pelumba di sini sebelum menuju sesi kelayakan dan juga sesi perlumbaan. Itu juga dalam kategori Prom Cup, mana kategori ini juga dia menarik untuk musim ni. Kebanyakan kategori masih lagi terbuka, Daniel. Masih lagi ada persaingan yang sengit. Termasuklah untuk Prom Cup yang mana Arash Firdaus mendahului dengan 107 mata. Ketinggalan 6 mata saja di belakang adalah pencabarnya Muhammad Syamil Akmal di tempat yang kedua dengan 101 mata. Haziq Rosmaza pun boleh mengejar tapi walaupun agak sukar, dia dengan 89 mata di tempat yang ketiga. Syafiq Ashraf Zamzam tempat yang keempat dengan 85 mata. Dia menang. Syafiq Ashraf menang ketika di Johor Bahru pusingan yang ke-8 lalu. Dan itu yang sebab kita melihat kelibat antara 3-6, iaitu pendahulu Arash Firdaus yang tamat pelumba di tempat yang ketiga di Johor Bahru. Dia di belakang Haziq Rosmaza. Carefully the timing of Arash Firdaus. Shafiq Ashraf there on the bottom right of his screens. Then it's Fitri Aimizam, the first in first position right now. It's you know, we've seen that get better for Danish Fitri this time. So just make the way down the front straight, the back straight, you should call it. Ooh, a bit of sticker coming off there for. Well, literally couldn't see the number because the sticker was coming out. That's, I believe, Hanif. Oh, seko 5 jadi seorang. Siapa? Syafiq? I think that's Arash Firdaus, yeah. Oh, seko 5 tu. Dari 4 masuk ke 5. Now the action continues on. We're following Haro Firdaus Kazim. Another very distinct livery there. Bright yellow on black. There's Fitri there coming through 10, 4 and 5. Just look at them as they get through the chat. As you can see, a lot of chatter from the front as they enter turn 7. We've seen that across all the categories so far. Harith Maza there holding on to 6 for now. 3.5 minutes remain in the PETRONAS Sprinter Pro and Cup free practice session. And coming back out there's Arash Firdaus. We had that big moment there, 4 to 5 that we saw earlier. Now, Shafiq Ashraf, he regains the top spot on the position as we follow him through turn 7. Ooh, getting really close there with Harith Rosmaza. Sorry, with Haziq Rosmaza. Comes around the final bend.
As they come across no improvements, but Shafiq Aiman Badrul Kamal does make it up into 5th now. It's like Shafiq Ashraf, he does have just a little bit of extra pace, but just can't find his way around the likes of Haziq Rosmanza in front of him. As they all pull wide, turn 3 there. It's been challenging early on, and it's if we follow from what was said by Putra, with the track being a bit slippery, so that means turn 3 would be a very tricky turn to overcome with its long left-hander uphill. Di situ pun di seko 3 sebelum seko tengok beberapa pelumba tadi nampak seolah macam ada bumping juga. Biasa itu yang saya katakan pada awal tadi, mungkin di sini ialah setiap pelumba perlu alert bagaimana mereka nak mengharungi dalam sesi yang penting nanti, terutamanya dalam perlumbaan. Yeah, definitely. I mean, turn 3 has always had its bumps when it's going up into the elevation portion. But it looks like right now the bumps are a bit more significant, and it's just upsetting the riders as they come through. So it is an area that they will have to ride with caution. Arash Firdaus, they're just running over the curbs. Berapa kali tadi situ Seko 45 tu. So I feel it's either he's trying to compensate as in he's trying to avoid hitting those bumps, could be that, or he's just not found the right suspension setup, but it's not looking comfortable for him there through turn 4 and 5. Shafiq West made his way past Haziq by Harith Rosmaza now, coming up on the inside as they form up turn 3. Mamun Loon there coming into frame. He's currently in 15th. Mamun Loon, he was so exciting at the start of the season. But he just struggled to find some extra pace towards the latter portion. Here's Arish Firdaus now as he gets past Mamun Loon. Then now that's down to the front straight. Everyone coming, making it through cleanly. We just got less than 5 seconds left now in this free practice session, so the checker flag will be out at any moment for now. We follow Alaf Hairul Nizam. And then Shaman Samrul there just going a bit too wide, but managing to keep it all under control. Checker flag 48.531 setakat ini, sebelum kita nak nantikan ini antara lap yang terakhir. Untuk kita nantikan 3 pelumba ini, antaranya ialah turut terbabit ialah Alaf Harun Nizam, dia di tempat ketiga dengan 48.547. Jadi mereka tiba setakat ini tidak ada perubahan. Menerusi jatan masa di lap yang terakhir, menyaksikan Arash Firdaus kekal selaku pendahulu dengan 48.531. Shafiq Ashraf, Alif Harun Nizam di tempat ketiga. Namun ini ialah catatan rasmi dengan 48.531 ialah Arash Firdaus. Di tempat kedua adalah Shafiq Ashraf Zamzam. 3 Alaf Harun Nizam. 4 Danish Fitri. 5 Muhammad Haris Rosmaza. 6 Syamin Aiman Mahadi. 7 Danish Aiman Zamrul. 8 Suban Humam. 9 Syafiq Aiman Haziq Rosman. 10 11 Syamil Akmal. 12 Ahmad Yasir. 13 Nur Fakru Adam Nur Farizal. 14 Harun Firdaus Kazim. 15 Maulun. 16 Umar Irfan Adnan. 17 Anwar Adam Sobani. 18 Fawad Yasir. 19 Zikri Iskandar Azhar. 20 Kamarun Abdul Karim. 21 Hanif Hamid. Dan 22 iaitu Faizul Abdul Rahim. 23 Taufik Roslan, dan lengkapkan 24 iaitu Nur Aina Halisha Hamiruddin. Selesai satu lagi sesi, dan selepas ini kita akan beralih masih lagi sesi latihan bebas iaitu Young Credit Service Yamaha 135 RC Technic Challenge.
Sekarang ni kita bersama Ahmad Syamil Akmal. So Syamil, P5 pada round 8 di skandal puteri. Sekarang gap dengan Arash hanya 6 mata saja. So untuk round ni Syamil rasa boleh tak buat yang terbaik untuk rapatkan atau potong Arash Firdaus dalam championship standing ke rasanya susah sikit? Bagi saya hanya berdoa je dan saya teruskan usaha untuk kalau boleh saya nak juga dapatkan championship punya piala. Tapi dalam masa sekarang 6 poin agak tak jauh bagi saya. Tapi insya-Allah saya akan doa dan akan usaha lagi lebih untuk race kali ni. So far dengan sesi pagi tadi rasa macam mana keadaan Lita Tangkak ni? Keadaan Lita bagi saya okey. Untuk potong rider overtake pun semua okey bagi saya. Cuma saya kena improvekan lagi diri saya. Terima kasih Syamil and good luck untuk round ni. Sekarang kita bersama Haziq Rosmazaz. So Haziq, prestasi yang konsisten di pusingan ke-7 dan ke-8, kedua-duanya di tempat kedua. Beza 18 mata sekarang ni dengan Arash Firdaus. Haziq rasa pusingan ni dapat teruskan prestasi untuk rapatkan dengan Arash ke tak? Pusingan kali ni saya akan cuba dekat dengan Arash dengan Syamil untuk fight overall untuk last round. Dan saya cuba habis baik untuk kali ni. So far kita tahu Lita Tangkak ni dia baru resurface. So far macam mana Lita ni? So far okey kat track Tangkak walaupun tak baru. Cuma tak dapat lagi set up kat sini. Saya cuba set up yang baik kali ni. Terima kasih dan good luck untuk round ni.
Baik, terima kasih kepada anda kerana terus setia bersama dengan kami secara langsung dari Tangkak di Kompleks Sukan Permotoran Tangkak untuk pusingan yang ke-9 PETRONAS Malaysian Cub Prix. Kita dah mengharungi melalui beberapa sesi awal, beberapa kategori, dan kini ialah kategori berikutnya iaitu Ion Credit Service Yamaha 135LC Technic Challenge. Masih lagi sesi latihan bebas untuk di sebelah pagi ini. Dan untuk Ion Credit juga menarik untuk kita melihat untuk one minute race ini, yang mana babaikan pelumba-pelumba muda, terutamanya persaingan di antara Farid Faizal yang terus mengukuhkan kedudukan selepas pusingan yang ke-8. Dia berjaya kembali semula untuk memenangi perlumbaan selepas dia terlepas ketika di Teluk Intan. Dan pencabarnya itu pasti dari Syami Aiman. Mana di Johor Bahru, di Medini, di Skandar Putri, selain Farid Faizal kembali menang. Di tempat yang kedua ketika itu ialah Al-Syafiq. Al-Syafiq di tempat yang ketiga Syazrin Q. Absyah. Jadi di sini peluang perlu diambil oleh jentera nombor 19 itu Farid Faizal. Jika dia menang di sini, dia akan terus mengukuhkan kedudukan selaku pendahulu. Kerana dengan 114-105 oleh Syami Aiman di tempat yang kedua, masih berpeluang untuk Syami Aiman meminta kedudukan Farid Faizal sebelum penamat musim 2023 ini. Dia bermula dalam sesi yang pertama, sesi latihan bebas, yang mana kita lihat dan masa pada awal di 2 lap yang pertama tidak kelihatan dua pencabar untuk kedudukan pendahulu ini. Six minutes remaining in the Eon Credit Service Yamaha 125LC Technique Challenge free practice. Akil Danish now taking the lead at the top. Hezrick, good job in second. Sunny Irfan in third. Familiar names that we have here at the top. As we'll be looking out for Adam Sharom as well, who's been very consistent and very strong in this one-make category. Adam Mukris has a bit of a maturity to the way he rides and is shown in his results. So dia tadi yang saya kongsikan lah buat PSS. Saya pun dah confused. Farid Faizal tadi lah Yamaha Super Series. Okey, ini ialah teknik ataupun Ion Credit. Yeah, they look too similar at times. Nevertheless, they're both Yamaha one-make championships, both very, very exciting action. Daniel Hakim and Hezrick Shah now. This has been a talking point. You can see that the line where the patched tarmac meets the old tarmac, and that's going to be cause for concern because at full speed that can upset a bike quite dramatically. There will be areas where they will be riding with caution. There'll be areas where they will be going full gas. The last turn does have a few nicks here and there, but it's looking like a portion of the track where they can soldier on forward and really push to the max of their abilities. But there's Hezrick Shah now going down the front straight. Mamayus Daniel not too far behind him. Now this is the uphill drive to turn 3. You can see the wind breezing across. You do expect some form of rain towards the latter portion of the day. As of right now, the weather's looking fair. It is sunny, but it's not too hot. I would say that the weather is just nice today. It's breezy, it's pretty cool. It's the weather you'd want in any racing scenario. Here's Sunny Irfan, he comes around to the final turn. Sunny Irfan comes across 52.519, improves up into third position. And
Once again, we're seeing this pattern from Michael Danish. He's just looking really comfortable and consistent at the top. And with not much challenge, he's 0.4 seconds ahead. On a track this small, and on bikes which are 1 meg bikes, that is quite the gap. To have nearly half a second up on your competitors. So Michael Danish putting in really good work now. Half minutes remain in the Aeon Credit Service Yamaha 125 LC Technique Challenge. As we make our way around the what would be a rejoin to the Cub Prix Championship for the Latihan Permotoran Tangkak. Here's Michael Danish Zemra Hadi now, number 12, 52.075, strongest and as consistent as ever. Minit lagi sebelum tamat sesi. Dia terus kedudukan yang konsisten ini pastinya akan terus menjadi pencabar dan juga akan memberikan sangat terbaiknya. .075 san setakat ini, yang mana ketinggalan tempat kereta Sani dengan 0.241 san. Proper contact there from Michael Danish. That was close stuff. You can see turn 7 there. That's a taste of what the overtaking maneuvers will look like over there. That was proper stuff. Good job from both of them for keeping it on track. Michael Danish and proper contact, but great job from both of them for keeping it upright. That was great work there. It's half a minute left now in this Aeon Credit Service Yamaha 125 LC Technique Challenge. Wait now as the time trickles down and this session meets its conclusion. So Michael Danish taking charge, just 0.2 seconds now though the gap. So the rest of the riders starting to move and find their way around the Tangkak layout. Kita lihat Michael Danish terus menguasai walaupun sesi yang pertama. Dia lakukan awal pada lap yang kelima tadi dengan 52.075. Jadi tekan nantikan semua tiba untuk mereka ke lap yang terakhir sebab second flight. There are two riders there. One of them walked away holding his arm. Couldn't see who the other rider was though. So that's an unfortunate end to the free practice session. For now, checker flags out. That will conclude the Aeon Credit Service Yamaha 135 LC Technique Challenge free practice session. Shakir, lap yang terakhir tadi Shakir berjaya lakukan dengan 52.065 untuk dia mendahului meminta catatan masa akhir Danish di tempat yang kedua. Ketiga Sani Irfan Syafrizan, 4 Adam Muris Sharom, 5 Hakimi Razif, 6 Nabil Rahman, 7 dari Hezrik Yus Daniel, 9 Zul Akram, 10 Fadrin Iskandar, 11 Farid Benjamin, 12 Haziq Syami Jafri, 13 Muhammad Haris Effendi, Tanjing Hao, 14 15 Nurdini Uzma, 16 Syahrizman Rosli, 17 Fikri, Tri Anza, 18 Hazim Badrul Hisham, 19 Nazmi Haikal, 20 Farish Farouk, 21 Nabil Najmi, 22 Syafiq Haikal Abdul Hafiz. Dan dua lagi kedudukan 23 Haziq Taufik dan 24 Danish Ramlan.
Kita dah selesai untuk ground credit. Selepas ini kita akan menyaksikan pula untuk Honda Dash. Dan diikuti dengan Yamaha Petronas Super Series untuk sesi latihan bebas. Kita berehat kembali selepas ini. Power of dreams. RXX nyata teruja.
So here we are, the free practice for the Honda Dash 1 to 5 challenge. And we'll be looking at a number of riders who have come good towards the end of this season. Definitely one of them is Muhammad Akib Rifki Zohemi. Had a shaky start to the season. It's Akif Abdullah, the other challenger. Seleko yang kedua tadi. Ini pun kira antara pelumba yang perlu lebih berhati-hati Akif Abdullah kerana dia agresif kalau ikut. Baru saya nak katakan tapi seorang pelumba terjatuh ketika di seleko yang kelima, Daniel. Yeah, floor there was coming. We saw a number of riders have moments over there, and yeah, it's a tricky spot. I just feel it's that patch up area there that's really upsetting the riders as they come around. Terutamanya untuk pelumba muda, untuk Mamet Race terutamanya. Di sini pun mereka perlu berhati-hati di seleko yang kedua. Untuk kategori ini kita dah kongsi pada awal siaran di sebelah pagi tadi yang mana masih lagi terbuka dan juga sengit. Walaupun ada kelebihan kepada Akif Abdullah, dia hampir pasti jika dia menang di sini, pencabar iaitu Aiman Hafiz jika menamatkan pelumba di belakangnya, jadi hampir pasti untuk Akif menjuarai baik kategori Honda Dash 125 Challenge. Ya, Aiman Hafiz kalau nak memintas ataupun menyamai kedudukan Akif Abdullah untuk perebutan di penghujung nanti, dia kena menang di sini dan Akif tidak boleh mengutip mata. Tapi kalau ikut prestasi kedudukan memang agak mustahil itu akan berlaku untuk Akif. Dia dalam kedudukan yang baik, terutamanya juga mengekalkan momentumnya menang di Johor Bahru walaupun dicabar oleh Aiman Hafiz. 20 ini Akif Abdullah, pelumba dari Pulau Pinang, pelumba muda yang menunjukkan peningkatan juga prestasi yang cukup baik dalam kategori ini. There's Akif now. Across turn 4 and 5. There's 5 minutes left in the session. Akif Abdullah, however, no match for Aiman Hafiz, who is at the top currently. I think it's only been one flying left for Akif, so let's see what he does as he comes around now. 53.742, that's a benchmark early on from Aiman Muhammad Hafiz. Adalah kelebihan Danish Hakimi Mahadi yang berada tempat yang ketiga. Dia juga boleh mencabar lagi kedudukan untuk merubah setidak-tidaknya untuk naik tempat yang kedua di belakang Aiman Hafiz. Dia kini mengumpul 113 manakala Aiman Hafiz 128. Jadi ketinggalan 15 mata. Menang di sini adalah peluang terbaik, namun kita melihat kedudukan Danish Hakimi di Johor Bahru, dia sekadar mengumpul 9 mata terlepas dari podium. Di tempat yang ketiga itu Amir Ashraf, itu di belakang Aiman Hafiz, di belakang Akif. Yang pula ialah kelebihan Nazrul Hafiz Nazir. Di depannya ada dua pelumba, mereka berbaki 3 minit 35 saat, yang mana Aiman, kita akan update nanti catatan masa yang terbaru dilakukan oleh kesemua pelumba. Dan pada awal 2 lap yang pertama, kita nampak Aiman yang mendahului kedudukan Akif dengan 53.742, ketinggalan 0.743 saat. Akif di tempat yang kedua, namun yang terkini nanti kita akan update untuk melihat kedudukan dan catatan masa yang dilakukan oleh kesemua pelumba termasuklah Akif. So right now, I think the news is that as long as Akif scores points, he has won the championship. Yep. So all Akif needs to do is finish top 15. So
Big job for Akif, but then again, he's been so consistent. I think top 15, Yeah. no issue. So for Akif, it's just a pressure of finishing off the race, at least collecting some points, and he will be crowned the 100-1 to 5 Challenge Champion for the 2023 PETRONAS Malaysian Cub Prix Championship. For now, still exciting racing underway. Jika Akif tak menamatkan perlombaan, itu mungkin cerita yang berbeza. So just under 2 minutes remaining in this session. There's another little Hafiz coming across the camera there. The weather's still looking fair, light breeze, so the temperature is not rising too much. Getting a new weather update. We were expecting rain at 3 p.m. Now that's all changed once again. The only time we might see some rain is at 5 p.m. So weather looking probably fair. Quite contrasting to what we've had in KL, where the weather has just been pouring down non-stop for the past few days. Past week actually almost. So now this is looking down towards Danish Hakimi. So we will get updated times when we can. There's just a bit of a glitch going on now. So Farenzo Hisham, so they've come around now. They would have done around about 8-9 laps. Now we're half a minute remaining. We're just looking at that run up turn 3. That's a really nice corner. This layout has been done so magnificently. I've ridden here before, and it's just really a great setting for some awesome racing. Here's Amran Hafiz, second currently. He's the only challenger right now for Akif Abdullah. But then again, as mentioned, Akif only needs to score a couple of points. As long as he's ahead, he's won the championship. It's really a matter of that. And then again, with Akif's form, if he's able to win the race altogether, he will have won it in spectacular fashion. But for now, the checker flag is out for the 100-1 to 5 challenge. They come across the line now to take the checker flag, and that will be the conclusion of their free practice session. The next time we see them, it will be in qualifying. What a good weekend this looks to be set up right now. Checker flag being waved as they come across the specialist timing gear that we have laid out on the track. For now, the wind has picked up quite a bit. It's really looking like some fair weather. We're getting some great sceneries here. Great weather for some great racing coming up this weekend for the penultimate round of the 2023 PETRONAS Malaysian Cub Prix. With that all said and done, do not go anywhere. We're going to be back with Azlan Mubin, who's going to interview a couple of fast riders from the CB150. One of them is Akid Aziz, and another one, stay tuned, you'll find that out when you join us on screen. We'll see you guys then.
Dua pelumba akan terus menjadi tumpuan untuk CP150, Akid dan juga Afif. Kita mula dengan Akid lah. Akid, kita tahu di sini ialah pusingan ke-9. Akid hanya memerlukan, jika tamat di tempat yang kedua, pasti kejuaraan keseluruhan. Jadi mungkin Akid, ada tekanan situasi itu Akid untuk Akid? Kalau tekanan tu saya tak ambil untuk tekanan lah, sebab saya lebih fokus untuk dapatkan setup, sebab pagi memang agak kurang selesa lah untuk saya kekal podium tu, agak sukar. Baik. Alright. Afif, kita tahu kalau cakap tangkak ni antara, kalau saya Lita favourite Afif lah, kerana kita tengok berbalik pada perlumbaan sebelum ni 4 pusingan, 4 perlumbaan di sini semuanya milik Afif. Tapi adakah hari ni ataupun pusingan 9 ni perancangan tu berbeza, mungkin nak menolong Akib menjadi juara ataupun sebaliknya nak terus kekalkan momentum kecemerlangan Afif di sini? Okey, dia tu pertama sekali tergantung pada cuaca race besok macam mana, sebab kita tak tahu, mungkin sebelah patah hujan, so kita kan memang kena standby awal, set up motor macam mana semua kan. So daripada strategi race tu memang kami dah rancang macam mana nak buat apa semua kan. Memang saya lebihkan backup pada teammate, sebab teammate saya ada chance untuk champion di sini, so saya agak backup dia orang. Sebab untuk tim sekali ni bukan saya saja untuk boleh champion dalam tim ni, orang lain pun boleh champion juga. Kit, bila cakap dengan Elita di tangkak ni, mungkin dari segi adjustment Kit kasikan, dia dari segi apa yang tumpuan selain yang Akid kongsikan untuk menuju perlumbaan yang penting nanti? Kalau ikutkan saya perlukan dapat setup dengan keadaan hitam macam ni, memang perlu dapat yang setup yang lebih selesa untuk kekal konsisten dan laju lagi. Tapi confident tu ada ya? Confident tu belum lagi, kita tengok Q1 dulu. Okay, Afif, mungkin selain yang Afif kongsikan, expectation lah selain Akid, mengharapkan Akid pasti ya, tapi kita tahu Azroy pun akan pasti memberikan saingan. Ya, kalau kita tengok pada berbaki dua pusingan nak habis ni, banyak rider yang macam cakap dah gamble, sebab lagi 2 race nak habis kan. Apa jadi pun jadi lah, sebab diorang ada rider yang nak renew kontrak lagi kan, mesti nak tunjuk performa yang bagus. So kalau tengok minggu ni memang saingan agak sengit, cuma tergantung pada race condition lah macam mana. Apa gulak untuk Afif dan juga Akid untuk perlumbaan pusingan ke-9 di tangkak ni.
Alright, beralih kepada Yamaha Petronas Super Series. Ini yang saya katakan tadi pada awal ialah Farid Faizal yang ada kelebihan selepas dia menang semula di Johor Bahru pusingan yang ke-8 menjadikan 114. Dia mendahului Syami Aiman dengan 105. So Farid Faizal with the advantage points-wise. Syami Aiman, the closest competitor to him, but as well as Shazarinkyu Abshar. So right now, it'll be a matter of Farid Faizal trying to continue on its good string of performances this season, although a DNF and 0 points in round 7, that has hampered his championship charge. So it's going to be calculative for him to win this time round, but definitely championship-wise, it looks like he will go on till the last round and head towards to Penang. Exciting finale coming up. Awal kita melihat Farid Faizal dalam kedudukan yang baik dan masa yang dilakukan selepas 4 lap mendahului, dan kita juga melihat Syami Aiman sekarang yang ada 16. Ini adalah pencabar kepada Farid Faizal. Dia mengumpul 105. Syami Aiman sayangnya ialah ketika di Johor Bahru pusingan yang ke-8 dia terlepas dari podium. Sebabkan itu ada kelebihan sedikit untuk Farid Faizal. Faizal pun kalau dia tak catch up di Johor Bahru tempoh hari ataupun pusingan yang ke-8 lalu, dia sukar, namun sekarang ini kembali ada kelebihan. Sebagaimana dia kongsikan, mungkin akan berlanjutan sehingga pusingan terakhir nanti untuk penentuan kejuaraan. Apapun kita akan nantikan perlombaan esok. Ini adalah baru sesi latihan bebas. Petang nanti pun kita akan lihat untuk sesi kelaikan yang lebih penting untuk semua pelumba, termasuklah pencabar dua ini, iaitu Farid Faizal dengan Syami Aiman. Margin 16 antara pencapaian ataupun kemenangan terbaiknya ialah ketika pusingan yang ketiga dia menang, pusingan 6 dan 7 di tempat yang kedua. Sebelum itu pusingan yang kedua, dia di tempat yang ketiga di podium. Di sini akan lebih baik selepas terlepas ketika di Johor Bahru pusingan yang ke-8 lalu. Itu seketika Asfar Rifki juga naik dengan catatan masa yang lebih baik dengan 55.432 saat di tempat yang kedua di belakang Hakimi Razif. Hanyalah seketika kerana 55.259 yang terbaru dicatatkan oleh Arfan Ashraf untuk dia naik selaku pendahulu catatan masa, yang mana sesi latihan bebas ini berbaki 2 minit 30 saat lagi. Mana Farid Faizal lah di tempat yang ketiga dengan 55.419. Walaupun dia baru saja perbaiki catatan masa itu, namun belum cukup untuk memintas Hakimi dan juga Arfan catatan masa mereka. Hanyalah perbezaan 0.160 saat. Farid Faizal ni pun antara pelumba dari FIA MotoGP Malaysia Series sebelum ini. Dia menyertai Malaysian Cub Prix. Dia menunjukkan perkembangan yang baik terutama dalam kategori ini untuk Yamaha Petronas Super Series. Antara pelumba yang konsisten untuk Farid Faizal pada awal lagi. Dia menang dalam 2 perlumbaan yang pertama, 1-2, kemudian pusingan yang ketiga di tempat yang kedua, pusingan yang keempat di tempat yang ketiga. Tak menambahkan perlumbaan di pusingan yang kelima. Dia turut bergelut dengan kecederaan kakinya. Kemudian pusingan yang ke-8 dah dia berjaya bangkit untuk menang semula, untuk terus memimpin semua pencabarnya. Hakimi there.
running in second currently timing-wise. 55.259. Advances from Arfan Ashraf. Faisal dropping down to 4th in this free practice session, so he definitely has his work cut out for him. But then again, Shami Ayman doing much better himself. He's down 13th, so Shami Ayman, if he wants to keep his championship hopes up, he really has to find a way qualifying. He's running in 7th, so he also will need to find a way up, but they all don't make it onto the podium, so that means this championship will be stretched further towards the last round. Razif now. Navigates down to 3rd. Chesrin Q Upshar. Here does make a headway up into 4th. So remember, they only get one free practice session and straight to qualifying. So this is a very important session from the get-go for the Yamaha PETRONAS Super Series riders. For now, 55.061. That's the fastest lap time for Muhammad Al Shafiq. He goes up to the top. Al Shafiq is 6th in the championship, who hasn't had good performances until the last few rounds, where he had a podium in round 6 and 2nd place in round 8. So a lot of riders, they come good towards the end of the season. They start to get accustomed with the bike and gain more experience. There's a big moment there for Hakimi Mohammad Razif. Under the brakes and again onto the gas. But now the checker flag has come out for the Hakimi Mohammad Razif as he comes across that checker flag to conclude the session for the Yamaha PETRONAS Super Series. Just looking at timings as they come across now. None of the riders on the screen there improving their lap times. They were remaining in the same positions that they were on the previous lap. So this is what it looks like for the Yamaha PETRONAS Super Series free practice. First and fastest, Muhammad Al Shafiq Muhammad Al Amirul Zaki. 2nd, Muhammad Arfan Ashraf. 3rd, Muhammad Hakimi Muhammad Razif. 4th is Shazrin Q Abshar. 5th, Nuzul Adi. 6th, Muhammad Adam Shazril. 7th, Ashraf Rifki Muhammad Aswan. 8th is Muhammad Farik Muhammad Faisal. 9th is Darish Amshar. 10th is Muhammad Shah Putra. 11th, Shakib Dani Q Amshar. 12th, Adam Ahmad Saidi. 13th, Muhammad Shami Ayman. 14th, Muhammad Afiq Shazani. 15th is Zakwan Anas. 16th, Ahmad Harith Ikwan. 17th, Muhammad Akid Nazran. 18th, Aliman Sharo Shadafi. 19th is Nabil Najmi. 20th, Irfan Zafri. 21st, Adam Haras Herman. 22nd, Angela Wong Anchi. 23rd and 24th, Akid Shah and Shah Putra Muhammad Fadil. So that concludes the Yamaha PETRONAS Super Series free practice session. We're going to head to a short break, and when we're back, we're going to be with the qualifying for the Premier Class of the CP150A and CP150B qualifying 1. Coming up right after this.
Hello guys, saya dah sampai di Johor untuk pusingan yang ke-9 bagi perlumbaan PETRONAS Malaysian Cub Prix. Tadi saya berjalan-jalan sikit dekat Muar, sempatlah singgah beberapa tempat, antaranya Masjid Sultan Ibrahim, dan dah dekat dengan Tanjung Mas ni. Jadi kalau korang nak tahu, yang saya berdiri ni adalah tapak perlumbaan Cub Prix pada tahun 2015 tau. Waktu tu Sultan Johor pun datang bagi memeriahkan perlumbaan ni. Jadi kita nak meneruskan perjalanan pergi ke Kompleks Sukan Permotoran Tangkak. Jom, ikut saya. Kalau tadi kita dekat Muar, sekarang ni dalam perjalanan untuk ke Kompleks Sukan Permotoran Tangkak. Saya singgah di sini, nampak tak? Cantiknya suasana dekat sini, tapi berkabut sikit sebab baru je lepas hujan. So, kalau korang perjalanan nak pergi ke Tangkak ataupun Kompleks Sukan Permotoran Tangkak tu, boleh singgah kat sini, ambil gambar OOTD dan chill-chill. Tengok suasana dia. Healing betul. So, apa tunggu lagi? Saya dah tak sabar nak pergi Kompleks Sukan Permotoran Tangkak. Jom, ikut saya. Yeay, kita dah sampai di Kompleks Sukan Permotoran Tangkak dan sekarang ini saya berada di salah satu selekor yang penting, iaitu selekor yang ke-8. Kalau kita lihat dekat sini memang selalulah pelumba-pelumba ni overtake sebelum menuju ke selekor yang terakhir. Kau nak tahu tak berapa panjang litar ni? Litar ini sepanjang 1.025 km, mempunyai 9 selekor yang akan dilalui oleh kesemua pelumba. Jadi saya nak cerita sikit tentang Championship Point. Jom ikut saya pergi sana pula. Okey, untuk Championship Point dalam kategori CP150, Akid sekurang-kurangnya perlu menamatkan perlumbaan di tempat yang kedua untuk menjadi champion di sini. Dan kalau dalam kategori 1 to 5 pula, dominasi pasukan Wawaipang, Khairi Ashraf perlu depan Syafiq Izarik, dan Syafiq Izarik perlu menamatkan perlumbaan di tempat ketiga ke bawah. Tetapi dalam kelas Mira KBS masih lagi persaingan sengit di antara Farish Ikmal dan juga Hamirun Haziq Johan. Jadi pasti mendebarkan untuk pusingan yang ke-9 ini kerana 2 perlumbaan saja untuk musim ini. Kita kena nantikan. Tapi agak-agaknya ada satu benda yang saya tertinggal. Ada benda tadi yang saya dapat. Happy bag saya. Ini dia. Happy bag RM65. Kalau korang datang ke sini beli happy bag, ada baju, ada minyak PETRONAS Printer, ada air Ranger, ada stiker Koyoko dan baju hujan NGK, berpeluang menang motosikal Y Suku. Jadi jangan lupa untuk datang ke Kompleks Sukan Permotoran Tangkak minggu ini. Beli happy bag harga RM65. Cepat-cepat datang, beli happy bag.
Baik, kita beralih. Selepas kesemuanya kita dah saksikan sesi latihan bebas, ini adalah sesi yang lebih penting untuk sesi kelayakan yang pertama terlebih dahulu untuk CP150. Ialah kumpulan A. Mana kita tahu untuk kumpulan A ni antara tumpuan kita ialah Akid. Di sini cukup penting untuk Akid di Tangkak. Dan sebagaimana kita kongsikan awal tadi, jika Akid menamatkan perlombaan di tempat yang kedua dan pencabarnya di belakang, dan pastinya Akid akan terus dijulang selaku juara keseluruhan di sini. Namun sebagaimana Akid kongsikan juga di sini ialah untuk dia belum lagi mendapatkan keyakinan sepenuhnya di Tangkak. Masih lagi cuba untuk adapt dari segi setup jentera, keyakinannya itu yang perlu diperbaiki, ditingkatkan menuju terutama sesi kelayakan, 2 sesi kelayakan. Dia perlu tempatkan dalam 5 pelumba terbaik dalam kumpulan A untuk layak ke Super Bowl sebelum perlombaan berlangsung esok. Yeah, Akid, he's been decent here in Tangkak in the past. He's had podiums here before, but yeah, he's never seemed to have the best of confidence around here. But nevertheless, now it's only a second place that he requires to secure the championship early on. So for now, Akid, he will start his qualifying and start to measure where he can really take advantage. He's sandwiched between his ex-team now, the 102X TKKR racing team. In front of him, he's got Muhammad Muzakir, behind him, Shafiq Rasul. So yeah, there's a good look at the weather. The cameramen are getting their raincoats ready because we do suspect rain may arrive at any moment. And that will change up qualifying quite dramatically. And yeah, knowing that the track is a bit slipperier, so this rain could spell plenty of drama. Itu juga yang merisaukan pelumba-pelumba. Namun apapun kita menyaksikan untuk sesi kelayakan yang pertama terlebih dahulu ialah Aziz Virus. Awal ini 44.229 dari Muzakir. Akid di tempat yang kedua, Haziq ketinggalan 0.198, tapi masih ada masa kerana mereka 10 minit 40 saat lagi lebih kurang. Jadi nampak sesi yang kedua untuk kategori CP150 selepas mereka turun dalam latihan bebas. Ini nampak lebih agresif, walaupun kebanyakannya masih lagi struggle, masih lagi mencari menemukan yang terbaik sejak masa. There's Haziq now going around, and we're looking back at the championship leader Akid Aziz. The pressure is on his shoulders, carrying all that weight now. It's all about finishing second at least, and Akid there. He's done that a few times this morning as well, where he's just playing that exit so beautifully. You can see the rear just chattering away, but he's managing to keep it all under control. There's Muzakir there. He's going deep on the inside at turn 2. Shafiq Rasul. Zakir kedudukan yang keempat dengan catatan masa yang dilakukan 44.229 saat. Dan ketinggalan 0.298 dari pendahulu dari Akid. Akid 43.931. Azroy pula kini semakin baik dengan ketinggalan hanya 0.134 di belakang Akid. Jadi Azroy pasti akan terus mencabar, memberikan tekanan kepada Akid. Walaupun keseluruhannya dia sebenarnya tak akan mampu untuk memintas kedudukan Akid keseluruhan. Tapi menuju 20 meter akhir termasuk di sini ialah penting untuk setiap pelumba, kerana ini juga adalah gambaran untuk mereka menunjukkan hasil terbaik mereka sebelum beralih kepada pusingan baru ataupun musim baru pada 2024. Now Akid leading the way, 43.931. Azroy doing a decent job there in second, so Azroy bringing the challenge up to Akid timing-wise. You can see the wind picking up, the dark clouds are starting to loom. Will we see rain for qualifying 1 for the B group?
That's a question that will be answered the next 15 to 30 minutes. For now, we look further down. There's Harith Farhan. Behind him is Idlan Hakimi. And Idlan cooking it just as he tries to go into turn 3 there. Here's Afsat. Around turn 3. Looks like he's got a bit of an issue there. What's all that stuff kicking up there from the rear of the tire? You can see a lot of dirt and debris, or is that just camera black spots? Couldn't tell. It was hard to see that from that angle. But for now, that's Hazik. To make his way down into turn 2. Zakir there just at the front with Shafir Rasul. That's Nazir Aliza just making his way through as well. Big moment there for Hazik. Ooh, looks like rain starting to fall there. Yes, that is rain falling right down there at the frame area. That's rain falling, that's starting to drizzle now. So this is why we have qualifying 1 and qualifying 2, ladies and gentlemen, because we have 2 different sessions whereby we can have 2 different spots of weather, and for now rain has started to fall. You can see the orange and red flags being waved, and now is the question of, do the riders keep on trying to push while the track is still mostly dry, or do you just call it off and just think we'll see what happens in qualifying 2? But this is a tricky situation now, ladies and gentlemen. As Idlan Hakimi, you can see the spots of rain on the visor. I think that's why most of them went back straight to the pit area. You can see the rest as well coming back in. So qualifying midway through, we have rainfall. Ya, berbaki walaupun masa masih ada, berbaki 6 minit 15 saat. Hanya tinggal beberapa pelumba termasuk yang masih lagi berada Syafir Rasul. Lita yang pastinya licin nanti dia itu juga antara cabaran yang sering kali kita sebut. Yang mana sebagaimana juga dikongsikan oleh setiap pelumba, kerana lita di sini agak licin, jadi tambah kalau keadaan ini berterusan hujan. Jadi dari segi adjustment jentera, setup jentera pun pasti akan berubah. Jika keadaan ini berterusan, kita baru saja memasuki sesi kelaikan yang pertama. Ini baru kumpulan A. So as of right now, there's no riders out on track. The weather has taken a twist and a turn. So we actually have 10 turns here at the Tangkak circuit, 9 turns on track, and the 10th turn being the weather right now. This. Jadi kalau ikutkan selepas sebelum kebanyakannya semua rider keluar, berbaki 6 minit tadi, melihat kit catatan masa terpantas dengan 43.931. Azroy yang sedang kita saksikan waktu ini, dia ketinggalan hanyalah 0.134 di belakang Akid. Dia masuk semula ke lintah. Ini keadaan lebih jauh kita lihat. Hujan sudah pun turun, tapi belum sepenuhnya lagi, taklah begitu lebat. Mereka kembali, termasuk juga Helmi Azman. Kalau ikut catatan masa, Akid, Azroy, Haziq, Iqbal, Zakir, Harif Farhan, So the track's still, the majority of it dry, but the spots of rain did bring a bit of bother to the momentum of the qualifying session. But for now, some riders are back out on track. It looks like maybe the drizzle just came and passed. It doesn't look like it's getting any heavier. For now, we still have the riders pushing out for a faster lap time.
Azroy the closest of all of them towards Akid's lap time. So Akid still at risk here in qualifying 1. Nampaknya situasi Akid hampir pasti dia tidak akan masuk semula. Dia berada di paddock ketika ini berbaki 2 minit 45 saat saja lagi. Azroy mungkin dia mahu mencuba walaupun keadaan Dita yang sukar ketika ini. Haziq tidak ada berubah kedudukan ataupun kesulitan masa yang dilakukan setakat ini. Now just 2 minutes remaining in the qualifying 1A. There still could be a twist and a turn. Will there be an 11th turn here in Tangkak? For now, Azroy continuing his challenge to try and improve his lap time and knock Akid off provisional pole. Well, first, actually, there should be. We have 2 qualifying sessions. Provisional pole will only be decided after Super Bowl. As of right now, we still have no indication on whether Azroy is going to make it. He comes around the last turn now. Looks like a decent lap. He might just make it. It's a 44.2, so still consistent, but not very near enough. Azroy masih lagi berusaha. Dia mungkin juga dia terus berada di sini untuk mendapatkan feeling terutamanya jika dalam perlombaan nanti keadaan ini berterusan, mana semakin suntuk tempoh masa, kurang 1 minit lagi akan tamat untuk sesi kelayakan yang pertama bagi CP150. Begitu juga dengan Nazrul Izzat yang dilihat juga struggle pada sesi yang pertama untuk sesi kelayakan ini. Dia di kedudukan ke-9, ketinggalan 0.593 saat. Nazrul Izzat, di belakangnya itu ialah seorang pencabar juga. Di persepsi dia pastinya Afif yang akan masuk selepas ini untuk kumpulan B. Jadi sekali lagi kita menyaksikan pelumba-pelumba dari CKJ Racing konsisten sebagaimana calon kejuaraan untuk 950 itu Akid. Sebelum hujan tadi melakukan 43.931 dan seolah kedudukan itu catatan masa itu kekal. Tidak ada cabaran ataupun tidak boleh dipintas. Checker flag. Anda menyaksikan baru melintasi 1 lap tadi ialah termasuklah Nazirul Izzat. Jadi kita akan nantikan ketibaan oleh semua pelumba selepas tamatnya sesi kelayakan yang pertama untuk CP150. Menyaksikan setakat ini ialah Akid Aziz dengan 43.931 saat. Jadi kita akan menyaksikan catatan masa rasmi selepas tamat sesi kelayakan yang pertama untuk kumpulan A CP150. Jelas kita menyaksikan Akid Aziz kekal selaku pendahulu dengan 43.931. Di tempat kedua Azroy Hakim Anwar, 3 Haziq Fairuz, 4 Muhammad Iqbal Amri Abdul Malik, 5 Muhammad Muzakir Muhammad, 6 Helmi Azman, 7 Muhammad Haris Farhan, 8 Syafiq Rasul, 9 Nazirul Izzat. Diikuti juga dengan Idil Fitri di tempat yang ke-10 setelah melakukan 44.536. Diikuti dengan Ali Brosi 11-12 Idan Hakimi Radwan dan Muhammad Afizat Supan.
Sekaligus telah pun tamat dan juga selesai kelayakan yang pertama, kumpulan A bagi CP150. 43.931. Itu ialah terpantas yang telah pun dilakukan oleh pelumba dari Petronas Sprinter Yamaha CKJ Racing, iaitu Muhammad Akil Aziz. Ramai yang telah mencuba PETRONAS Max 95 dengan ProDrive. Mari kita dengar apa kata mereka. Bila tekan sikit, dia akan pergi jauh. Kereta memang berdesup je. Ringan, dijimat. Saya setuju. PETRONAS Max 95 Dengan ProDrive Adalah yang terbaik. Yes, memangnya lancar, responsif dan efisien. Ianya petrol pilihan kami. Kini dengan piawaian Euro 4M. Ramai yang telah Teruskan sesi yang penting juga masih dalam kategori CP150. Ini adalah kelayakan bagi kumpulan B, kelayakan pertama selepas selesai kumpulan pertama Akid Nyasingan yang terpantas, dan di sini kita akan perhatikan nanti yang mana ada 12 pelumba: Syarul Shazras, Tengku Amirul, Hafiruddin, Farid Hakimi, Syafiq Nazrul, Syarul Izzuan, Nur Hakim, Nur Hafizullah, Nur Hafizul dan juga Faiz Zekri serta Izam Ikmal, Kasma Daniel, Afif. Antara tumpuan juga seterusnya ialah Kuwaresmi dan juga Afizi Supan. Kita tahu di Tangkak antara lita favourite bagi Afif. Dia juga turun dengan aksi yang baik juga pada sebelah pagi tadi untuk sesi latihan bebas yang pertama, di mana Afif mencatatkan 44.117. Diikuti dengan Kasma Daniel, Faiz Zekri tempat ketiga pada sesi yang pertama. Namun untuk permulaan di lap yang pertama ini kita lihat Faiz dengan 44.861. Antara permulaan yang bertenaga ditampilkan oleh Faiz 44.861 pada awalnya tadi. Shazras juga dengan catatannya yang lebih baik 45, tapi sekarang ini kita lihat Shazras memperbaiki catatan masanya 44.997 di lap yang ketiga, lap yang terbaru. Dan perubahan ini pasti akan berlaku. Afif belum lagi dengan catatan terbaiknya
Kita akan nantikan juga catatan masa yang dilakukan oleh Afif. Last minute tempoh masa yang ada, dan melihat dalam kumpulan B ini seperti kebiasaannya mereka pasti mahu mencari mendapatkan kedudukan 5 terbaik. Mereka ada 2 peluang sesi kelayakan. Jadi catatan masa yang terpantas di kalangan di antara 2 kelayakan ini, itulah yang akan diambil kira dan juga meletakkan kedudukan mereka untuk melayakkan beraksi di Super Bowl dalam perebutan grade 1 hingga 10. 5 pelumba terpantas dalam setiap kumpulan A dan juga B akan layak dalam Super Bowl. Ini peluang 44.041 setakat ini yang dilakar oleh Faiz Zakri. Manakala Kasma masih lagi mencari, masih lagi cuba mendapatkan catatan masa lebih baik, dan dia baru saja melakukan 44.334 untuk berada di kedudukan yang ke-3 di belakang Faiz Zakri. Manakala Afif dia telah pun kembali berjaya mendapatkan 43.969. Agak baik catatan masa daripada Afif. Dalam sesi latihan bebas yang pertama tadi 44.117. Dan kali ini Afif dengan 43.969. Adakah dia akan teruskan berbaki masa yang ada, ataupun sebaliknya sebagaimana sering dia lakukan dalam beberapa pusingan sebelum ini, apabila berjaya mendapatkan catatan masa, mungkin itu antara sasarannya, dia akan keluar. Nampaknya mungkin Afif sekali lagi akan keluar dari Lita. Selain itu, Farid Hakimi juga masih lagi berusaha. Dia baru memperbaiki catatan masanya 45.222 saat. Sekadar di tempat yang ke-6. Cuaca yang taklah lebat untuk waktu ini. Kita harapkan cuaca kembali dalam keadaan yang baik untuk memastikan kondisi Lita juga dalam keadaan baik, untuk memudahkan setiap pelumba menampilkan aksi terbaik mereka. Jadi Afif keluar dari Lita selepas dia berjaya lakukan di lap yang ketiga 43.969. Seolah-olah sedar bahawa bukannya mudah untuk melakukan di bawah 44 saat. Walaupun Faiz Zakri berjaya lakukan 44.041 saat, hanya ketinggalan 0.072 saat di belakang Afif Amran. Manakala Kasma di tempat yang ketiga 45. Ada 4 pelumba yang lakukan di bawah 45 saat. Ada 7 minit. Sastra saya sini. Empat 4.823 saat. Best lap yang sempat dilakukan oleh Shazras. Sesi 9 pagi tadi dia lakukan 45.013. Jadi Afif bersiap sedia untuk kembali semula. Oh tidak. Mungkin dia akan kembali kerana masih lagi ada masa. 7 minit untuk Afif. Yang penting ialah nak menempatkan 5 terpantas untuk beraksi dalam Super Bowl untuk perebutan grid di hadapan menuju perlombaan nanti. Itulah yang paling penting untuk setiap pelumba. Dan dalam kategori ini, setiap pelumba mempunyai misi tersendiri, walaupun untuk perebutan kejuaraan keseluruhan lebih terarah kepada Akid. Afif berkemungkinan, tapi kalau lihat daripada perancangan pasukan, kemungkinan peluang itu nampak ada advantage kepada Akid Aziz. Apapun, kita
Kita kena berikan tumpuan untuk sesi kelayakan yang pertama ini terlebih dahulu. Selepas Akid kuasai dalam kumpulan A, dan kali ini rakannya Afif. Dan perkembangan lainnya lah yang terkini Kasma. Dia berjaya perbaiki catatan masa yang lebih baik, lebih pantas. 44.002 saat. Oh, hanya sedikit saja untuk dia berjaya lakukan di bawah 44 saat sekarang untuk Kasma. Untuk dia mengejar catatan masa Afif Amran. Untuk Kasma dia ketinggalan 0.033 saat. Yap, Afif kembali. Lepas selekor yang ketujuh. Yang terlap awal selepas dia masuk semula. Satu flying lap. Oh, untuk lap pertama 43.96. Oh, kerana kita lihat tadi saya katakan bahawa Kasma hanya beberapa saat saja lagi untuk dia berjalan di bawah 44 saat, dan kini dia berjaya di lap yang ke-8 dengan 43.903, walaupun Afif juga perbaiki catatan masanya dengan 43.965. Jadi perkembangan yang menarik untuk kita melihat terarah kepada pelumba ini, iaitu Kasma Daniel yang 43.826. Semakin laju, semakin baik catatan masa dari Kasma. 2 lap berturut-turut dia perbaiki catatan masanya. 43.826 catatan masa terbaru. Ketinggalan 0.089 Afif. Walaupun dia berjaya lakukan 43.915. Yang kita mahukan perkembangan yang sengit menuju perlumbaan. Kumpulan yang pertama atau kumpulan A adalah terarah kepada Akib Azroy umpamanya. Dan di kumpulan B ini selain Afif, Kasma Daniel dalam kedudukan yang baik sebelum mereka mengharungi sesi kelayakan yang kedua hari ini. Dan juga untuk melihat 5 pelumba terpantas dalam kumpulan B dan juga kumpulan A untuk beraksi dalam Super Pole esok. Jadi sekali lagi kepada anda kena datang, dan kita nak mengajak semua untuk menyaksikan secara langsung di Kompleks Sukan Permotoran Tangkak ini. Masuk adalah percuma. Anda boleh datang menyaksikan debaran, terutama dalam kategori CP150, kategori perdana. Faiz Zakri juga konsisten di bawah 45 saat dengan 44.041 saat. Ketinggalan 0.347 saat saja di belakang pendahulu, iaitu Kasma Daniel. Minit. Masih ada masa terutama untuk Afif untuk dia cuba mengejar catatan masa ataupun meminta catatan masa dari Kasma Daniel. Selain itu, kita lihat catatan masa dari Syarul Shazraz juga semakin baik dengan 44.729 saat. Untuk dia berada di tempat yang keempat, untuk berada di belakang Faiz Zakri, di belakang Afif dan juga Kasma Daniel. Kalau Afif, dia setakat ini selepas dia masuk semula beberapa lap, kita lihat dia konsisten cuba untuk dapatkan di bawah 44 saat, namun yang lap yang ke 9 tadi 44.807. Mungkin banyak perkara yang akan diperbaiki selepas ini, terutama sesi latihan, sesi kelayakan yang kedua di sebelah petang nanti untuk Afif. Dan lap yang terbaru sekadar 46.685.
kurang 1 minit saja lagi sebelum tamat. Adakah Afif mampu untuk memintas catatan masa Kasma? Kasma juga yang dilihat memperlahankan jenteranya. Dalam keadaan baik untuk Kasma. 43.6 43.694 saat itu yang dilakukan oleh Kasma di lap yang 10 tadi. Dia mendahului Afif. Menuju selekor yang ke-7 untuk Kasma. Di belakangnya ialah Syarul Sazras. Untuk menuju selekor yang terakhir, selekor yang ke-9. Sebelum melengkapkan satu lagi lap sebelum checkered flag, ada peluang. Ini mungkin lap yang terakhir untuk Kasma. Dia lakukan 44.348 saat tadi. Manakala Afif, dia masih berusaha walaupun berjaya lakukan di bawah 44 saat. Afif sebentar tadi dengan 43.934 saat, satu masa yang baik juga. Tetapi melihat kedudukan catatan masa Kasma itu adalah yang semakin baik. Checkered flag. Dan ini pastinya mereka akan tiba melengkapkan dua selekor terakhir untuk menamatkan aksi kelayakan yang pertama. Untuk Afif, adakah kekal dengan 43.780? Oh, nampaknya Afif baru saja lakukan 43.640 saat di lap yang terakhir menolak Kasma di tempat yang kedua dengan perbezaan 0.054 saat. Jadi sekali lagi kita terarah kepada pelumba-pelumba Yamaha Petronas CKJ Racing, iaitu Afif Amran mendahului menerusi catatan masanya 43.640 yang dilakukan di lap yang terakhir tadi. Menarik. Catatan masa rasminya ialah 43.640 dari Afif yang mengetuai untuk kumpulan B ini, diikuti dengan Kasma di tempat yang kedua, Muhammad Faiz Zakri tempat ketiga, 4 Syarul Shazras, Syarul Yuzi, 5 Nur Hakimah, Nur Hafizullah, 6 Muhammad Farid Hakimi, 7 Syarul Izzuan, 8 Tengku Amirul Hafirudin, 9 Hafizi Supat, Muhammad Izam Ikmal 10-11, Warismi 12, Muhammad Syafiq Nazrul Abdullah. Dah selesai. Dan kita nak menyaksikan recap untuk kelayakan yang pertama ini.
Baiklah, kita dah selesaikan semua sesi di sebelah pagi. Kita akan berehat. Sekembali nanti di sebelah petang, banyak sesi-sesi yang lebih penting. Kita akan mulakan dengan latihan bebas yang kedua untuk bidang KBS CP125 dan kelayakan untuk PETRONAS Malaysian Cub dan juga kelayakan kedua untuk CP150. Jadi jangan ke mana-mana, kita akan kembali pada sesi petang nanti.